من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني iaf qawli amma ba. alhamdulillah anda bersama saya Aiman Sufian Azman dalam tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru alhamdulillah selamat ulang tahun maal hijrah pada tahun ini 1 Muharram 1444 yang mana pada hari ini kita mulakan tahun baru kita mulakan bulan baru dengan semangat yang baru dengan azam yang baru dengan niat yang baru. Apa khabar para penonton sekalian? Alhamdulillah harapnya semua dalam keadaan baik, sihat-sihat sejahtera dan pada hari ini kita nak membicarakan satu topik yang cukup menarik iaitu berkaitan dengan indahnya bulan-bulan Islam. Bagi mengupas topik kita pada hari ini, kita bawakan kepada anda tuan guru kita al-fadil Ustaz Muhammad Ashraf Ayub, khabar Ustaz? Baik, Alhamdulillah Alhamdulillah Setiap bulan-bulan yang ada dalam bulan-bulan Islam ini Ada peristiwa-peristiwa yang menarik Yang memberi pelajaran kepada kita Dan pada hari ini Al-Fatih Ustaz akan kupas satu persatu Berkaitan dengan apakah dia kelebihan setiap bulan-bulan Islam Dan kenapa ada bulan-bulan Islam Dan Ustaz, mungkin sebagai permulaan kita pada hari ini Kepada para penonton <coughs> Yang ingin mengajukan soalan kepada Al-Fatih Ustaz Boleh terus ajukan soalan di live Facebook tanyalah Ustaz TV3 ataupun boleh terus hubungi kita di talian 1-800-88-1677 Ustaz, sebagai muqaddimah Ustaz Mungkin Ustaz boleh ceritakan tentang sejarah wujudnya tarikh-tarikh Islam ni Ustaz Dipersilakan A'udzubillahimmanasyaitanirrojim Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala Wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah uh, amma ba'du ba Terima kasih saya ucapkan kepada sahabat saya Da'i Aiman Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan Sidang jemaah kepada rancangan kita yang sangat diberkati ini Iaitu rancangan Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Pertamanya tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kami sidang production kepada uh, rancangan kita pada pagi ini ingin mengucapkan Selamat tahun baru, happy new year. Ha ya. Happy new year tahun baru Hijrah 1444. Tahun Hijrah kali ni Aiman dia senang nak ingat nombor dia tu sama 1444. Oh, senang. Ha, senang nak ingat. Senang nak ingat. Berbanding macam tahun 2020 lah hari tu. Ha macam tahun tahun Masihi 2022 senang nak ingat. Yang kali ni 1444. Hari ni start dia tuan-tuan dan puan-puan Satu Muharram 1444. Dan saya fikir tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala kita akan mulakan rancangan tanyalah ustaz kita pada pagi ini seperti yang Dai Aiman nyatakan kita akan cuba mengupas kembali kita uh, cuba mengupas kembali uh, tentang sejarah bagaimana tahun hijrah kita ini bermula Maknanya siapa yang start? kenapa dia baru 1400 tahun ya? Sedangkan tahun Masihi dah 2000 tahun. 2022. Kenapa kita ni start daripada 1400 tahun? ini antara soalan-soalan yang ramai orang tahu jawapannya sebenarnya. Tetapi ramai juga yang terlepas pandang. Memandangkan tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan. Kita lah ni cara kita membilang me, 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 me tahun kebanyakannya dalam urusan-urusan uh, -urusan dalam urusan-urusan harian kita banyak ikut tahun Masihi. Ya, contohnya hari ini kalau orang tanya tahun Masihi berapa hari bulan Ustaz? 30 Julai tahun 2022. Ini ramai orang tahu tuan-tuan dan puan-puan. Tapi kalau kita tanya hari ini berapa berapa hijrah contohnya hmm. kan? Eh, ramai orang berpeluh tuan-tuan dan puan-puan <laughs> ya. Ramai orang berpeluh. Anda yang sedang menonton rancangan tanya ala Ustaz tahulah dan kebetulan Alhamdulillah hari ni cuti. Bila cuti tu, wah satu <tuk> muharam. Betul. Ha, nah. Cuba tanya lagi sebulan. Eh, gagal tuan-tuan dan puan. Kita tahu Muharram, muharam, Ramadan, syawal, Ayat -ay haji. -ay ya, itu kita tahu tuan-tuan dan puan. Yang lain tu kadang-kadang kita gagal-gagal sikit. So, kita nak refresh semula ya tuan-tuan dan puan. Baik, saya akan mulakan. Bagaimana startnya tahun baru hijrah kita ni? Iaitu kita sebut sebagai ma'al maal hijrah kita ini. Dia start dia begini tuan-tuan dan puan kita kena flashback balik kembali kepada zaman Sayyidina Umar Al-Khattab. Ha, Sayyidina Umar iaitu khalifah Islam yang kedua selepas uh, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu RA. Ya? Ceritanya ialah ada suatu ketika di dalam zaman pemerintahan Sayyidina Umar, beliau menerima ada satu surat daripada kawan baik dia juga iaitu Abu Musa Al-Ashari. Abu Musa Al-Ashari ni pun sahabat besar tuan-tuan dan puan-puan. Beliau pada pada zaman Sayyidina Umar menjadi khalifah, beliau dilantik sebagai governor untuk Basrah. Basrah ni kat mana Ustaz? Dekat Pening ke? Dak, dak ya. Basrah ni terletak sekarang kalau sekarang ni di Iraq. Ha, di Iraq. Dia jadi governor uh, di Basrah. Lalu beliau pun mengutuskan surat, dia hantar satu surat kepada Sayyidina Umar. Dalam surat tu dia bagi tahu Sayyidina Umar, we have one problem. Ha, kita ada satu masalah. Apa masalah dia? Masalah dia tak ada besar sangat. Masalah dia begini. Dari sudut pentadbiran sebenarnya. Um, siapa? Abu Musa al asyari cakap, kami selama ni menerima surat daripada Sayyidina Umar dalam surat yang, yang, yang Khalifah hantar tu, dia ada tulis bulan. Maknanya dapat uh, surat dua bulan lepas, dia tulislah bulan Syakban contohnya. Lepas tu ada tulis bulan Ramadan. Lepas tu ada dapat banyak surat lain. Waktu kami nak susun dalam fail, ha, itu, itu, cerita dah. Waktu kami nak susun surat-surat yang banyak dapat tu dalam fail, kami ada satu masalah. Kadang-kadang masa kami susun tu, kami tak dapat pastikan ni surat yang Sayyidina Umar hantar ni kepada kami, ni bulan Syakban. Dia tulis Syakban dekat situ. Syakban ni, Syakban tahun ni ke? Syakban tahun lepas. Sebabnya tuan-tuan dan puan-puan, pada zaman Khalifah Sayyidina Umar tu, dia kalau hantar surat, atas dia tu dia tulis bulan dia. Tahun dia tak ada. Ha, tahun dia tak ada. Jadi dari sudut pentadbiran dia rasa eh benda ni something wrong ah. Kita susah nak membezakan. Ha, di antara tahun lepas ke, tahun ni ke dan sebagainya. Sedangkan, ha, ini Abu Musa Abu Musa cakap, sedangkan kalau kami terima surat daripada kerajaan-kerajaan lain, contohnya datang surat daripada Rom, datang surat daripada Parsi, depa ada tulis bulan, depa ada tulis tahun. Maknanya macam bahasa kita dia tulislah Januari 2022. Januari 2021. Masa kita nak filing kan senang. Betul tak, tuan-tuan dan puan? Ha, dia tak confuse. Tapi bila datang daripada yang hijrah ni, tak ada. So, kami nampak kita kena buat sesuatu. Dia hantar surat kepada Sena Umar. Itu cerita dia, kan? Itu cerita dia. Kemudian Sena Umar pun nampak, ah, ah, ini problem ni. Ya? Ah, ini problem, ya. So apa yang saya nak lakukan beliau pun memanggil semua sahabat-sahabat yang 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 menjadi lembaga penasihatlah pada waktu tersebut tuan-tuan dan -tuan, puan ya ...panggil pada waktu tersebut... Uh, perasihat penasihat yang beliau percayai... ...kita nak buat satu meeting. Meeting itu, tajuk dia, agenda dia ialah... ...bagaimana kita nak menetapkan perkiraan tahun Islam. Itu cerita dia, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Uh, mungkin sebelum saya nak cerita panjang tentang hijrah ini... ...saya nak clear cut dulu, Tuan-Tuan dan Puan-Puan. Pada zaman Nabi... ...ataupun pada zaman Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar... ...sebelum ditetapkan tahun hijrah bukan tak ada tahun ada mereka tahu tahun tu tapi mereka bukan letakkan uh, tahun tersebut berdasarkan perkiraan. dia bukan 2020 bukan 1400 bukan 17 16 dah mereka meletakkan tahun berdasarkan peristiwa besar Aiman ingat tak masa kita kecil-kecil dulu waktu mm -hmm. sekolah agama Aiman kita hafal ni Rasulullah SAW lahir pada tahun bila? Mm -hmm. Tahun Gajah. Betul oh, tak? Betul. Kita ingat Tahun Gajah. Tapi kita tak ingat tahun berapa-berapa. Kita mm. tak ingat. Tapi dia letak pernah peristiwa besar. Sebab waktu Rasul lahir itu, Tentera Abraha sedang menyerang. Jadi, itu peristiwa paling grand pada waktu tersebut. Dia letak bersempena peristiwa. Dia panggil tahun gajah. Kalau berlaku contohnya banjir besar. Contohnya lah kan. Dia pun letak tahun banjir. Kalau berlaku peristiwa di mana Rasulullah pada waktu tersebut. Uh, Khadijah meninggal. Abu Talib meninggal. Semua orang sedih. Dia panggil sebagai Amul Huzni. Tahun sedih. Maknanya tahun itu ada. Tapi bersempena peris peristiwa ya jadi dia nak tukar ya dia nak tukar tuan-tuan dan puan sebab dia tak ada bilangan so kembali ke bilik mesyuarat tadi tuan-tuan dan puan dalam bilik mesyuarat tersebut saya nak Umar meeting ni saya nak Osman ada Sa'ad bin Abi Waqaf ada Talhah bin Ubaidillah ada Zubair bin Awam ada saya nak Ali ada depa meeting depa pun saya Umar pun kata okey cuba ke muka cadangan kita nak start tahun baru hijrah, uh, tahun Islam kita ni daripada peristiwa mana dia nak start daripada bila So ada yang angkat tangan tuan-tuan dan puan. Apa kata kita start tahun Islam kita ni based on Rasulullah. Oh, ha, dia start kat situ dulu. Cadangan mula-mula. Cadangan pertama. Ha, itu yang pertama tuan-tuan dan puan. Based on Rasulullah. Kita start dekat situ. So kita kira tahun Rasulullah yang tahun gajah saya cakap tadi tu, itu tahun per pertama. Ha, dia kira macam tu. Kemudian ada sahabat lain cakap Bukan tak cantik cadangan tu. Tapi kalau kita tengok dari sudut impact dia kepada kita, Waktu Rasul lahir tu dah bagus dah, dah best dah. Dah good news dah. Tapi dari sudut masyarakat, dia tak ubah apa-apa. Ha, waktu tu orang masih merompak, orang masih menyembah berhala. ya Tak ada apa-apa perubahan. Jadi benda tu bahasa kita, tuan-tuan dan perempuan. Not so significant lah. Ha, ini bahasa kita. bahasa kita ya. Lepas tu ada sahabat lain yang katakan, tangan. Okay, dia kata macam ni. Apa kata kita kira tahun baru hijrah tu, waktu mula-mula Al-Quran turun. Oh. Ha, Quran turun pula. Ya. Yang dengan pertama dah tolak. Nombor dua, dia kata waktu Al-Quran mula-mula turun. Iaitu waktu Rasul berumur 40 tahun. Peristiwanya di Gua Hira. Ayatnya, Iqra' bismi rabbi kaladhi khalaq. Ha, kita pun sambut tiap-tiap tahun. Nuzul Quran nama dia. Ha, dia kata, tahun tu kita kira nombor satu. Cantik juga tu. Dia kata cantik. Hmm. Ha, betul. Kalau Da'i Aiman ada dalam meeting, itu jawapan dia. <laughs> mana? Cantik juga tu. Betul. Saya pun fikir cantik. Tapi ada sahabat lain yang lebih yang lebih pintar, dia kata apa Aiman? Dia cakap, itu dah bagus. Tapi masa tu Islam tak tersebar, tak ada apa-apa perubahan lagi, masyarakat kita masih lagi mencuri, merompak, minum marak lagi. Jadi cuba kita cari poin lain, dia kata begitu. Cuba cari poin lain. Ada lagi cadangan lain tuan-tuan dan perempuan. Dia kata, apa kata kita cuba letakkan tahun uh, tahun Islam kita waktu Rasul meninggal dunia pula. Hmm. Maha meninggal dunia. Tadi first Rasul lahir reject benar hmm. tuan-tuan. Turun Quran dia dia tolak juga. Nombor tiga dia bagi apa Iman? Hmm. Waktu Rasul meninggal meninggal, eh, meninggal dunia pula. Ha -ha. Dia kata bagus juga. Tapi nanti saya takut ada problem. Apa problem dia? Tuan-tuan dan puan-puan, dia takut daripada kan selalu kita menyambut tahun baru, tahun happy new year ni kita nak happy, betul tak tuan-tuan? Takut nanti daripada tahun kita happy jadi tahun takziah pula. Oh. Semua orang sedih ya sebab dia bersempena Rasul meninggal. Ha, jadi dia kata eh, tak boleh nanti semua sedih tak boleh tak boleh tak boleh tak boleh kan ya? so yang tu pun tak diterima tuan-tuan dan, dan puan akhirnya ada datang satu cadangan lain ya setengah sejarawan mengatakan pendapat ini datang daripada Saidina Ali setengah yang lain kata pendapat ini datang daripada Saidina Umar Al-Khattab sendiri ya cadangan ini mengatakan bila apa kata kita kira tahun Islam kita based on peristiwa yang kita rasa sangat impactful kepada kita iaitu waktu Rasul mula-mula berhijrah dari Mekah ke Madinah. Lalu Sayyidina Ali pada waktu tersebut pun mendatangkan hijrah. Beliau kata apa? Al-hijratu tufarriqu bainal haqqi wal batil. Saya cadangkan hijrah ini menjadi awal kita mengira tahun baru Islam sebab hijrah merupakan titik tolak membezakan antara yang hak dan juga yang ba yang batil. Pada waktu tersebutlah kita ingat 13 tahun kita kena ganyang dekat Mekah pada waktu tersebut. Tak ada kuasa, tak ada power. Tapi once kita berhijrah ke Madinah, kita ada negara, kita ada pemerintahan, kita ada pe, uh, pengikut yang cukup ramai. Islam mula terse, tersebar. Kita nampak signifikan dia tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, nampak perubahan. Islam waktu tu sebelum tu ditindas, tiba-tiba Islam memimpin pada waktu tersebut. Jadi kami rasa ini momen yang sangat-sangat penting bagi kami dan tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala alhamdulillah Kesemua para sahabat pada waktu tersebut bersetuju dan pada waktu itulah secara officially, secara rasminya Sayyidina Umar mengatakan bahawa tahun Islam kita bermula daripada tahun hijrah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Mekah ke Madinah ataupun kita panggil sebagai takwim hijrah. Takwim tu bahasa Arab bagi perkataan Melayu dia kalender. Oh, <laughs> takwin ya. tu kalender. Takwim tu kalender, tuan-tuan dan puan ni Ini okay. saja nak guna bahasa bahasa ya, Arab sikit. Takwim hijrah, iaitu kalender yang disusun berdasarkan tarikh mula-mula Rasulullah SAW berhijrah daripada Mekah ke Madinah. Wallahu a'lam. saya pas mula kepada sahabat saya. Dai Aiman Oh sedang. jadi itulah start ceritanya bermula bulan-bulan Islam sebab tu kalau kita pergi dekat tadika ke sekolah rendah ke dia suka nyanyi lagu ni Ustaz Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jamadil Awal Jamadil Akhir Rejab Syaban Ramadan Syawal Zulqaidah Zulhijjah Rupanya Ustaz hmm? ha susunan ini daripada meeting tadilah Ustaz Ya yeah, betul. Ah cuma persoalannya Ustaz, ya persoalan dia mm -hmm. sebelum kita nak tahu apakah kelebihan bulan-bulan Islam ini dan apa hebatnya bulan-bulan Islam ini dan peristiwa yang berlaku pada bulan-bulan tersebut, kita nak tahu juga Ustaz. Mm. Ha, kenapa dipilih? Ah ha, orang kata awal ada bulan Muharram ni Ustaz sebagai permulaan itu tadi Ustaz. Ah, ah, tapi juga eh kita nak berehat seketika ustaz. Ah. Ah, para penonton jangan ke mana-mana. Ah, kita tahan ustaz dulu. Kita tahu aus eh. Yeah, ah, Okey memang seronok kita nak tahu juga sebab kita biasa kita tahu Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai, Ogos kan. Tapi hari ni kita nak tahu kenapa disusun bulan-bulan Islam dan apa keistimewaannya. Selepas ini kita bicarakan para penonton jangan pergi mana-mana. Kembali selepas ini. Tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Kembali bersama saya Da'i Aiman dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Alhamdulillah, terima kasih para penonton Kerana terus bersama dengan kita pada hari ini Kita tengah cerita tentang bulan-bulan Islam Kita nak bagi soalan kuis sikit lah Ustaz Boleh, ya. no Kepada problem. para penonton yang ada di Facebook tu Cuba jawab sikit Bulan Rejab, apa peristiwa yang berlaku di dalam bulan Rejab? Lepas ni kita tanya bulan-bulan lain juga Ustaz kan Sebab apa kita tahu para penonton kita ni Semuanya cerdik, pandai dan hebat Betul Ustaz? Baik, tapi sebelum tu, aa, para penonton sekalian tulis jawapan dekat bawah tu nanti kita cuba bacakan apa jawapan yang mereka tulis di Facebook nanti. Tapi sebelum tu Ustaz kita nak tahulah ya, kenapa Muharram ni jadi bulan yang pertama <coughs> macam kita Januari lah Ustaz eh. Hmm. Aa, kenapa dia jadi bulan yang pertama Ustaz? Baik, baik, baik. Ini soalan yang bagus. Kita sambung balik eh tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Sementara tu nak bagi tahu kalau siapa yang jawab betul soalan yang uh, Dak Aiman bagi tahu <laughs> nanti kami nak bagi hadiah tuan-tuan dan puan. Apa tu Ustaz? Kita belanja roti canai pagi ni. Pagi ni. Ah, uh, tuan-tuan apa tuan -tuan, kita belanja roti canai tuan-tuan dan puan-puan banyak. <laughs> Kena datang sini lah. <laughs> ha. Okey Ustaz. Gurau aja tuan-tuan dan puan. Okey, kita teruskan ya. Kita teruskan tentang soalan yang dikemukakan tadi. Tadi kita dah clear cut tuan -tuan dan tuan-tuan dan puan kita dah clear tentang kenapa hijrah dikira sebagai tahun pertama bagi Islam kita, bagi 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 perkiraan tahun Islam kita. Kita dah clear tentang perkara tersebut. Sekarang kita masuk next question ialah kenapa dia start dengan Muharram? Kenapa dia tak start dengan Ramadan? Sedangkan bagi kita kan Ramadan ni impact dia besar. Semua orang happy nak puasa. Kenapa dia tak start dengan Syawal? Syawal lagi best. Betul tak tuan-tuan puan hari raya kan? Ha, kenapa dia start dengan Muharram? Bagi kita Muharram ni bukan tak tak best. Muharram ni dia ada juga dia punya peristiwa-peristiwa dia. Tapi dia sunyi sikit lah. Tak ramai orang tahu Muharram tu berbanding syawal. Berbanding Zul Hijjah sebab orang pergi hijjah, pergi, eh, ber pergi, haji. Betul tak, tuan Mbak? Betul. So, jom kita start. Kenapa Muharram dia diambil sebagai bulan Januari bagi orang Islam? Hmm. Ha, itu perkataan dia. Ya? Baik. Ada beberapa alasan, tuan-tuan dan perempuan. Yang pertamanya ialah begini. Bulan-bulan Islam ni, seperti yang saya katakan kepada tuan-tuan dan perempuan uh, sebelum ini. Orang Islam pada waktu tersebut, mereka memang dah ada perkiraan bulan dia. Ah, Muharram, Safar, Ribuan Awal, Rabi Akhir ni memang mereka dah ada kerana bulan-bulan ini memang sudah wujud semenjak zaman jahiliah lagi. Bermakna benda ni dah lama, tuan-tuan dan -tuan, Tuan -tuan, puan. Benda ni pun dah lama dan memang mereka tahu daripada awal-awal dulu, bulan pertama dia, bulan Muharram. Itu yang pertama. Ha, itu yang pertama. Tapi kenapa Sayyidina Umar kata kita nak ikut juga tradisi orang jahil, orang Arab jahiliah kata bulan Muharram nombor satu, kita pun ambil idea tu, kita letak insert dalam dalam sistem kalender kita. Kenapa Muharram juga kita ambil, bukan syawal, bukan zul Qaedah, bukan rejab dan sebagainya. Sebab dia begini tuan-tuan dan perempuan. Kan tadi saya kata bahawa kita mengira bulan Islam ini based on Rasul berhijrah. Betul tak? Based on Rasul berhijrah. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan ada satu fakta penting yang kadang-kadang orang kita terlepas pandang ataupun ada kesilapan berlaku. Mereka fikir bila kita start dengan tahun Hijrah bermakna Muharram itulah start Rasul berhijrah. Ah. ah, mereka fikir. Ni mereka fikir tuan-tuan puan. -puan. Tapi sebenarnya siapa yang fikir begitu, muharamlah Rasul berhijrah dari Mekah ke Madinah. Jawapan dia apa tuan-tuan dan puan? Tekan butang merah. Tet, Tet. Salah. Ah <laughs> ha, bukan muharam tuan-tuan dan puan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan start berhijrah daripada bulan Muharram. So bila Ustaz? Oh. Dia start daripada bulan Rabiul uh, bulan bulan Safar. Ah ha, bulan Safar. Ni saya nak bagi tahu sikit cerita dia begini. Tapi kenapa Muharram dipilih bukan Safar? Nampak ke tidak kan? Ha. Jawapannya ialah kata ulama sebenarnya Muharram dipilih sebab niat untuk berhijrah. Itu perkataan dia tuan-tuan dan puan-puan. Niat, gesaan, semangat ya kesungguhan Rasul untuk berhijrah itu dia start bermula daripada bulan Muharram. Oh, niat dia start bulan Muharram. Sebab ni macam ni tuan-tuan dan puan. Muharram bulan 1 kan. Muharram bulan 1. Kalau kita tengok bulan sebelum dia bulan apa? Bulan 12 eh. Ha kita kita tengok bulan 12 lah. Bulan 12 bulan Zulhijah baru kita buat air gaya haji baru ni kan. Ha waktu zaman Rasul ni waktu Zulhijah zaman Rasul sebelum Hijrah tu pada waktu tersebut ada penduduk Madinah datang ke Mekah dia buat haji. Dia buat haji dan waktu uh, dan waktu dia buat haji itu, dia bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka kata ya Rasulullah kami penduduk Madinah ya kami nak masuk Islam masyaallah ha bulan ni bulan bila bulan 12 bulan 12 Zulhijah dia kata kami nak masuk Islam dan kami janji ya Rasulullah sallallahu uh, alaihi wasallam kami nak menyebarkan agama Islam di Madinah dan kami nak jemput uh, Rasul datang ke Madinah dan bila Rasul datang ke Madinah kami menjamin keselamatan sebab mereka tahu Rasul teruk kena buli dekat dekat Mekah dia tahu tuan-tuan dan puan Jadi Rasul bila mendapat jaminan kita nama uh, pada waktu tersebut tuan-tuan dan puan perjanjian Aqabah yang kedua. Eh, ini belajar dulu sekolah agama kena tengok baliklah ya kena tengok balik. Jadi Rasul pun rasa semangatlah sebab Rasul tahu kalau saya pergi ke Madinah at least ada satu grup yang akan protect saya. Betul? Yang akan menerima saya dengan baik dan mereka ni pula dah buat perjanjian ini bukan cakap kosong tuan-tuan dan puan dia dah buat perjanjian yang memang kami nak betul-betul nak sebarkan Islam nak bantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab itu bila dah habis mereka balik daripada bulan Zul Hijjah, bulan 12 itu, Rasul tiba-tiba timbul semangat tuan-tuan dan puan gesaan nak menunaikan eh, nak menunaikan haji pula nak pergi apa nak pergi Madinah. berhijrah ke Madinah uh -huh. dia start dengan Muharram mungkin anda bertanya bila dia start uh, bila Rasul start keluar dari Mekah ke Madinah tu Muharram bulan 1 kan tuan-tuan dan puan. puan Rasul start bulan 2. Oh, ah, Rasul tak bulan 2. Niat datang bulan satu. bulan 1. Muharram kita panggil. Bulan 2 Februari ni bila ustaz? Safarlah. Ah, kan kita tadi Aiman baru nyanyi tadi. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir. Ah, lepas ni Aiman mazhab ya. Melayu lah saya tak apa. Ah itu nasyid dia tuan-tuan dan puan ya. Baik. Maknanya bulan 2 Rasul mula berhijj, berhijrah berhijrah. Ha, dia start daripada hujung bulan dua, iaitu hujung bulan, bulan Safar. Kemudiannya Rasul berhijrah dari Mekah ke Madinah. Kita tahulah cerita tersebut. Ya, long story short, Rasul sampai ke Madinah awal bulan tiga. Bila uh, bulan tiga, Ustaz? Bulan tiga bukan bulan Mas. Itu bahasa Masih kita. Bulan tiga kita lepas safar apa? Rabiul Awal. Dia start Muharram niat. Kemudian keluar daripada Mekah bulan 2 bulan Safar sampai ke Madinah bulan Rabiul Awal kata ulama 12 Rabiul Awal dan disebabkan itulah tuan-tuan dan puan-puan bulan Muharram dikira sebagai bulan pertama bagi kiraan bulan-bulan Islam wallahu alam. Masya-Allah. Jadi itulah cerita dia Ustaz eh. Sebab ya. kita fikir bahawa Muharram ni Nabi start untuk berhijrah. Rupanya Safar Ustaz eh. Ya. Tapi uh, saya ada persoalan juga Ustaz yang mana kalau kita lihat Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir sedap nama tu Ustaz hmm. tapi persoalan yang orang kata kita confuse juga. Mana datang nama-nama sedap-sedap ni Ustaz? Ha, siapa yang bagi nama Muharram? Siapa yang bagi nama Safar kan? Sampai ada orang ambil jadi nama anak dia lah ya, ha, Ustaz. mungkin Ustaz boleh cerita sikit daripada mana datang nama-nama <coughs> indah ni Ustaz. Baik, baik, terima kasih. Ini pun soalan penting juga tuan-tuan dan puan sebab kita lah ni sekarang kita kira bulan, uh, bulan tahun kita ni based on tahun Masihi. Ya, 2022 itu tahun Masihi tuan-tuan dan puan. Ya, jadi kita tahu sangat tentang Januari, Februari, Mac, April, Mei, Jun, Julai. Kalau kita panggil uh, bulan 8 bila? Terus kita tak fikirlah bulan Ogos. Laju, ya. Cuba kita tanya bulan 8 tahun Islam. Ha, apa? Kena lelaki ke? Apa harap orang awal? Kena nasyid pula. Aku tak kan? Ha. Jadi kadang-kadang maklumat kita tentang bulan Islam kita sendiri tu pun masih belum mencukupi. Ha, tu sebab kita kena tonton rancangan tanya la ustaz pagi ni. Ha, kita nak sembang habis-habis tuan-tuan dan puan. Jom kita bagi jawapan. Jawapan dia begini, ya. Kita start dengan uh, bulan Islam kenapa dia 12 bulan? Mm -hmm. uh, kenapa dia tak 14? Kenapa dia tak 18? Ah nampak tak? Uh, sebabnya tuan-tuan dan perempuan, perkiraan 12 bulan itu sebenarnya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala sendiri. Ada satu ayat al-Quran kalau anda semua buka surah At-Taubah ayat 36 ya. Uh, ayat tersebut berbunyi inna iddat ash-shuhuri indallahi 12 syahrun fi kitabillah. Yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum. Apa maksud dia ustaz? Maksudnya begini. Um, uh, inna dari dari sudut perkiraan bulan di sisi Allah Subhanahu taala. Maknanya cara perkiraan bulan berapa banyak yang Allah Subhanahu taala bagi endorsement ini betul. Hmm. Ha, itu jawapan dia ya. Berapa banyak? Isna asyara syahran. Ada 12 bulan. Itu jawapan dia. Ha, itu jawapan dia. Dan daripada 12 bulan tu pula, minha arba'atun hurum. Ada di antaranya ada 4 bulan-bulan haram. Apa bulan haram ni? Ini ha, ni kejap lagi ya, tuan-tuan dan puan-puan. -tuan -tuan, kita sembang ya. Kejap lagi kita sembang. Maknanya saya nak clearkan, perkiraan 12 tu datang daripada siapa kita tapanya? Daripada Allah Subhanahu SWT. Start Muharram tu kenapa? Sebab niat Rasul berhijrah start muha, Muharram. So sekarang ni kita nak tahu apa maksud Muharram. Muharram itu maksud dia tuan-tuan dan puan-puan segala yang diharamkan. Itu maksud dia. Segala yang diharamkan. <coughs> Minta maaf tuan-tuan, batuk sikit. Segala yang diharamkan itu bermaksud orang Arab mereka mengatakan bulan Muharram ini merupakan bulan genjatan senjata. Hmm. Sebabnya orang Arab pada zaman Rasulullah SAW, mereka ni tuan-tuan dan puan dia suka berperang, dia suka bergaduh. Kadang-kadang benda kecil-kecil pun boleh gaduh. Hei kan? No, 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 puan. Kadang-kadang adalah satu suku Arab ni, contohlah kita panggil lah suku Putrajaya. Ni contoh ya, tuan-tuan, no, puan. Tuan -tuan, nak bagi analogi ya. Suku Putrajaya pergi semayang Jumaat dekat kawasan suku Bangi. Oh. masjid suku Bangi. Ni contoh ya. Janganlah orang Putrajaya marah pula. <laughs> mana orang Bangi pula marah mm. saya. Contoh ya, bagi, bagi ini, Bagi mudah faham. Dia semayang Jumaat dekat suku masjid dekat suku Bangi. Tiba keluar tu selipar hilang. Mm. Oh, selipar hilang ya. Jangan hangpa bukan susah kan balik? Pergilah beli selipar baru. Kalau zaman Arab, apa apa yang berlaku? Perang. Oh, masya-Allah. Suku Bangi lawan suku Putrajaya sebab apa? Wah, ni pasal perang ni. Selipar hilang. <laughs> dia orang ni memang suka berperang. Sebab benda-benda kecil pun kan boleh jadi berperang. Hmm. Jadi dia orang kata, kadang-kadang kita ni perang lemah sangat. Banyak kali perang ni, gitulah. Apa kata kita tentukan <coughs> ada satu bulan kita tak payah berperang, tak payah merompak. Kita nak bagi calm down sikit. So dia orang cakap bila Muharram. Oh. Ha, diharamkan itu maksudnya. Diharamkan daripada berperang, diharamkan daripada merompak, diharamkan daripada buat benda-benda tak tak baik, genjatan senjata. Itu asalnya bulan Muha, Muharram mendapat nama. Nombor dua, bulan nombor dua apa tuan-tuan dan puan? Macam saya kata tadi bulan Safar. Ha, bulan Safar. Safar ni maksudnya sifir ataupun kosong. Oh. <laughs> ah, sifir. Betul lah. Si. itu kosong. Ah, kenapa pula kosong? Sebab kan tadi bulan Muharram, bulan dia orang lepak. Tak nak perang, tak nak pergi mana-mana. Dapat pula waktu tersebut Mekah baru saja habis raya, baru saja habis menyambut uh, haji. Dah sibuk-sibuk ni uh, datang tetamu punya ramai bulan 12, bulan 12. Jadi depa bulan bulan 1 nak relax sikit. Nak kemai-kemai, ha, ah, ya, nak relax, tak payah berperang, no problem bulan 2 bulan kosong kenapa bulan kosong waktu itu mereka start keluar daripada Mekah dia keluar pergi, pergi mana pergi berdagang ada yang pergi Syam ada yang pergi ke Yaman mereka start mencari rezeki disebabkan ramai mula start keluar mencari rezeki Mekah waktu tu kosong kosong dalam bahasa Arab apa sifar lama-lama dia tukar-tukar kita panggil safar Oh Aa. macam kita orang Melayu panggil uh, sifir juga saya. Ya sifir. Oh sebab itu sebab bahasa Melayu sebenarnya banyak pengaruh daripada bahasa Arab secara lang tak langsung tak mm langsung. -hmm. Uh, itu nombor dua tuan-tuan dan puan. Bulan Sofar. Safar. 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 Nak tahu tak bulan nombor tiga pula apa tuan-tuan dan puan? Nak kita tahu panggil? Boleh-boleh beritahu Boleh boleh. boleh, kan? boleh. Rabiul Awal. Uh, Rabiul Awal. Rabi itu maksudnya apa tuan-tuan dan puan? Musim bunga. Musim bunga. Kalau orang kampung Aiman, dia cakap spring. <laughs> eh, musim bunga, ya? Musim bunga. Musim bunga pertama. Rabi' itu musim bunga awal itu. Nombor satu, lah. Awal. Ah, awal, eh, nombor satu, ya? Waktu tersebut, uh, bunga tumbuh, gumput tumbuh, tanaman-tanaman okay. um, uh, semua mula, mula keluar. Mula keluarkan hasil dia. Rabi'ul awal. Rabiul Akhir, bulan 4 tuan-tuan dan puan. Ah ha, ni kita dah tahu lah. Rabiq tu musim bunga. Akhir itu berakhir. Ha, tadi awal dia keluar. Ya. Rabiul Akhir bulan 4 akhir musim bunga. Itu bulan 4. Nombor 5 tuan-tuan dan puan. Jamadil Awal. Itu bulan 5 kita. Kalau Masihi bulan Mei. Betul tak? Betul. Bulan Islam Jamadil Awal. Jamad ni pula apa maksud dia? Kering. Kering ataupun luruh. Musim luruh, ha, itu panggil dia tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. Cuaca kering, cuaca luruh, dia panggil sebagai jamadil. Ataupun dalam bahasa yang tepatnya sebenarnya jumadah. Ha, tapi kita panggil jamadil pun no problem lah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan. So, musim kering, musim luruh pertama dinamakan sebagai jamadil awal. Bulan 6, dia panggil sebagai jamadil akhir. Ha, kita pun dah tahulah musim luruh yang terakhir. Ha, itu maksud dia. Kemudian bulan 7. Bulan tujuh, kita ni lah. Bulan tujuh lah ni. Bulan tujuh kalau masih apa? Julai. Julai. Ya, Julai. Ya. Ha. Bulan tujuh bagi agama kita, kita panggil sebagai rejab. Bulan rejab, tuan-tuan dan puan-puan. Rejab ini maksudnya menghormati, memuliakan, mengagungkan. Sebab bulan rejab ini juga dianggap sebagai bulan-bulan haram. Bulan-bulan haram. Apa maksud bulan-bulan haram? Maksud bulan haram begini dalam ayat Al-Quran yang saya kata tadi minha arbaatun hurum. Ada empat bulan haram. Empat bulan haram ini maksudnya ialah empat bulan di mana mereka diharamkan daripada berperang. Okey. Ah ha, itu maksudnya empat bulan haram. Bila bila empat bulan haram tu? Tuan-tuan dan puan catat ya. Bulan 11, bulan 12, bulan 1, bulan 7. Ah ha, bulan 11, 12, 1, 7. Bulan 11 apa? Zulkaidah. Bulan 12 apa? Zul Hmm. Bulan satu apa? Muharram yang kita cakap tadi. Yang saya kata haram berperang. Itu ha, tu dia bulan satu. Satu lagi apa Ustaz? Bulan tujuh. Bulan rejab. Ha, bulan rejab dianggap sebagai bulan haram. ya Sebab orang-orang Arab ingin memuliakan bulan tersebut. Dia tak nak bergaduh. Dia tak nak bermusuh. Dia nak mengadakan gencatan senja. Senjata bahasa kita. ya Itu bulan tujuh. And then bulan lapan. Kita panggil bulan apa? Bahasa kita bulan ogos lah tuan-tuan-tuan-tuan. Bahasa kalau bagi bulan Islam, kita panggil sebagai Syaban. Syaban. Syaban ini dalam bahasa Arab daripada syu'ub. Syu'ub ni maksudnya group by group. Berkelompok-berkelompok. Kerana pada waktu tersebut, orang Arab dia akan keluar daripada Mekah. Sekali lagi dia keluar, waktu tu dia buat apa? Dia nak cari air. Dia nak kumpul air. Sebab apa, Aiman? Dia nak dia kumpul air ni. Sebab apa, Ustaz? Sebabnya dia nak prepare. Lepas bulan Syaban, datang satu bulan yang sangat panas. Oh. Nama dia Ramadan. Ha, bulan puasa, Ramadan tu maksudnya bulan panah. Bulan terik, bulan membakar. Itu maksudnya Ramadan, tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Nama dia datang daripada situ. Dia kumpul air, air pada bulan Syakban supaya prepare bulan Ramadan, dia ada air. Sebab bulan Ramadan biasanya pada waktu tersebut, di kalangan orang Arab, dia tahu panah. Ha, siapa yang pergi Mekah bulan 6, bulan 7, bulan 8, waktu buat umrah tahu, Panas dia, oi, tak boleh tahan tuan-tuan dan puan-puan, tak boleh tahan. Ya, Itu bulan 8, sikit lagi, eh, itu bulan 9. Ramadan bulan 9. Bulan 10, bulan happiness. Bulan apa Aiman? Bulan, bulan syawal. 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 Ha, semua orang tahu tuan-tuan dan puan-puan. Bulan syawal ini dipanggil sebagai bulan kebahagiaan ataupun bulan happiness. Syawal tu, perkataan Arab tu, kalau kita tengok dari sudut maksud Arab itu sendiri, maksudnya ialah, syawal tu Aiman, maksud dia, ini kelakar sikit tuan-tuan dan puan maksudnya ialah, Ekor unta diangkat untuk kita perah susu. Oh, hmm. itu maksud dia. Itu maksud dia. Ekor unta diangkat untuk perah susu. Kenapa dia anggap sebagai benda tu happiness? Kenapa dia happy? Sebab pada waktu tersebut biasanya kalau mereka dia ada unta, dia ada lembu, dia ada kambing, selalunya susu dia penuh. Dan dia orang kalau perah susu, susu dia banyak. So dia happy lah. Ya? Ah, dia happy. Kita tak rasa benda ni happy lah, Sebab sekarang ni nak susu pergi shopping mall lah. Ya. Kita dah tak ada apa-apa lah lagi dah. Ya? Proses tu orang lain dah buat. Kita ulu duit banyak habis cerita. Seolah-olahnya syawal ni bulan happy ni macam kita hujung bulan dapat gaji lah. Ya? itu ha, bahasa Allah. kita. Bahasa kita ya. Happy boleh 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 enjoy. Itu bulan syawal. Bulan sebelas. Zul Kaedah. Ha, Zul Kaedah. Kenapa dinamakan Zul Kaedah? Kaedah ni maksudnya Qa'adah dalam bahasa Arab. Qa'adah. Duduk. Bulan waktu tu depa duduk lepak-lepak, rilek-rilek. Sebabnya dia bulan haram yang saya kata tadi. Dia start bulan haram, bulan 11 bulan haram. Kenapa dia duduk lepak-lepak santai-santai duduk kat rumah, tak pergi mana-mana? Sebab begini tuan-tuan puan. Depa nak prepare kerana bulan Zulkaidah ini orang luar, orang Yaman, orang Syam hmm. mula masuk ke Mekah nak mengerjakan haji. Jadi adat tetamu bila ramai orang datang, dia duduk rumah, dia kemas rumah, dia nak mengalu-alukan kedatangan tetamu. Kerana apa? Bulan 12 cukup ramai tetamu datang. Apa bulan 12 tu? Zulhijjah. Tetamu cukup ramai datang ke Mekah untuk mengerjakan haji dinamakan bulan bulan dinamakan bulan 12 bulan haji ataupun bahasanya Zulhijjah. Wallahu alam. Itu jawapan kepada soalan yang Aiman tanya tadi Kenapa nama-nama Islam itu dinamakan sebagai Muharram, Safar, Rabiul Awal dan sampailah kita kepada bulan 12 Zulhijjah wallahu alam. Okey. Jadi uh, kepada para penonton sekalian, <laughs> jadi Ustaz dah bagi tahu dah nama-nama tu sebab apa? Uh, jadi apa kata kita ulang sekali lagi untuk bernasyid lagu-lagu uh, uh, bulan di dalam Islam supaya mudah ingat Ustaz. Betul, saya. betul, Muharram betul. Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jamadil Awal Jamadil Akhir Rejab Syaban Ramadan Syawal Zulqaidah zulhijjah kita berehat seketika kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru Alhamdulillah kembali nak Tanyalah Ustaz biar tahu jangan keliru. Tadi si kita ada tinggalkan soalan kuis Ustaz. Right? Ha, para penonton nak tahu jawapannya. Apakah peristiwa yang berlaku pada bulan Rejab? Ha, Ustaz boleh saya bagi tu Ustaz eh? Boleh. peristiwa. Kita tengok siapa yang siapa yang menang. <laughs> siapa yang, menang. siapa yang betul. Okey kalau kita tengok dekat Facebook ni Ustaz eh. Ha, ramai penonton-penonton ha, kita kalau kita boleh sebutkan satu-satu ramai yang menjawab soalan ini. Semua jawapannya betul iaitu Israq dan Mi'raj Ustaz eh. Hmm, ah dan pada kali ini Ustaz akan ceritakan tentang peristiwa-peristiwa yang berlaku pada setiap bulan Islam. Ah dan tadi kita baru baru cerita satu Rejab okay. iaitu ada Israq dan Mi'raj. Tapi sebelum tu Ustaz. Hmm. ada penonton kita nak mengajukan soalan aa, di Facebook. Aa, sementara kita nak tunggu soalan tu Ustaz, mungkin Ustaz boleh cerita dulu. Aa, satu dua bulan yang awal-awal ini apakah di antara peristiwa yang berlaku dalam bulan-bulan Islam yang dapat kita ambil iktibar daripada peristiwa-peristiwa tersebut. Para penonton anda semua dah bersedia? Ah, jom kita dengarkan. Silakan ustaz. Baik. Yang dimuliakan tuan-tuan dan puan-puan, sidang jemaah kepada rancangan kita pada pagi ini tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru. Saya rasa anda pagi ini banyak buat nota. Betul ya, tak tuan, tuan dan puan? -puan? Banyak perkara-perkara yang baru, perkara-perkara yang menarik sebenarnya informasi-informasi yang update tentang uh, bulan kita sendiri dan saya nak sambung perbincangan kita tuan-tuan dan puan-puan kita sambung kepada bulan Muharram bulan 1 ha, yang sekarang ni hari ni kita sambut ni satu hari bulan Muharram 1444 empat, empat, empat. hari ni hari dia tuan-tuan dan puan-puan so apa yang apa yang bestnya dalam bulan Muharram ni apa yang bestnya dalam bulan Muharram ni Bulan Muharram ini tuan-tuan dan puan-puan seperti yang saya kata tadi ia merupakan antara empat bulan yang digelar sebagai Arba'atun Hurum. Empat bulan yang diharamkan. Apa yang diharamkan itu? Mereka tak boleh nak berperang, mereka tak boleh nak bergeduh. ya. Mereka mengadakan genjatan senjata. Dan dalam agama kita, bulan Muharram ini dianggap sebagai bulan yang sangat mulia, tuan-tuan dan puan-puan. Sangat mulia. Maknanya selama ni kita dapat tahu bulan yang mulia bulan Ramadan. Ah ha, betul. Ha, itu kita dah clear cut semua orang tahu tuan-tuan dan puan. Tapi kita juga kena faham bulan Muharram juga antara bulan yang dianggap mulia sebab gelaran bagi bulan Muharram ialah Syahrullah bulan Allah. Oh, ha, bulan allah. allah Ada hadis dia bagi tahu macam itu. Ya. Bulan Muharram merupakan bulan Allah. Dan kita semua tahu dalam agama kita apabila sesuatu disandarkan kepada nama Allah, perkara tersebut automatically menjadi mulia. Contoh Baitullah. Baitullah maksudnya Kaabah. Ya, rumah Allah. Kita tahu Baitullah itu sangat-sangat mulia ya apa lagi Abdullah maknanya nama orang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala kita tahu hamba Allah itu walaupun nama dia hamba ramai orang nampak hamba ni macam tak mulia dipandang hina tapi bila tuannya Allah Subhanahu wa taala dia automatically darjatnya diangkat menjadi muli, mulia begitu juga pada bulan Muharram gelarannya Syahrullah dan tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala Sebenarnya ada beberapa amalan-amalan yang bagus yang elok kita amalkan untuk mengambil berkah yang wujud yang ada di dalam bulan Muharram. Tapi sebelum tuan-tuan dan puan, kami nak jawab ada satu soalan kita Aha. terima daripada baik. apa daripada penonton kita, oh di Facebook. Ha, -ha. ha baik Aiman, apa Boleh soalan dia? Lah? Kan, Tadi sudah nak sebutkan. Uh, satu uh, bulan yang cukup mulia, uh, Syahrullah iaitu uh, bulan Allah. Tapi Ustaz, ada satu lah amalan yang kita ragui ni Ustaz. Sahabat kita ni di Facebook nak tanya soalan. Bersama dengan Aisyah Ica. Assalamualaikum Ustaz dan Dai. Umat Islam disunatkan berpuasa pada 9, 10 dan 11 Muharram. Kaum Yahudi juga turut berpuasa pada 10 Muharram. Apakah yang membezakan puasa umat Islam dengan puasa kaum Yahudi tersebut Ustaz? Apa bezanya? Ha, terima kasih banyak kepada Aisyah Icha bertanya tentang puasa bulan Muharram. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan, bulan Muharram bulan mulia dan ada hadis yang mengatakan ya, sebaik-baik puasa kalau kita nak rajin ni kita ni jenis rajin ligan puasa, sebaik-baik puasa yang elok kita puasa selain bulan Ramadan, bila elok buat tuan-tuan dan puan-puan? Bulan Muharram. Hmm. Nah bulan ni kalau siapa-siapa nak ligan puasa, elok puasa. Sebab kebaikannya itu akan dilipat gandakan sebab dia syahrullah dia sangat-sangat mulia dia berbeza dia punya pahala dia tu berbanding daripada bulan-bulan bulan lain ya dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menggalakkan dalam bulan Muharram kalau kita tak sempat nak puasa semua dia punya hari dia tu elok puasa pada bila macam Aisyah tanya tadi lah dia bertanya elok puasa 10 Muharram ha, elok puasa bila 10 Muharram lagi 10 hari lagi 10 hari ya Kenapa 10 Muharram ini elok kita puasa sebabnya begini. Ada hadis mengatakan ya di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berada di Madinah bangida mendapati orang Yahudi Madinah pada waktu tersebut masuk ya 10 Muharram mereka semua berpuasa. Mereka semua berpuasa. Lalu ya bangida bertanya kenapa uh, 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 lalu sahabat pun bertanya, kenapa depa ni semua berpuasa? Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan orang Yahudi pada waktu tersebut mereka berpuasa kerana mereka nak mengungkapkan rasa syukur Kenapa mereka nak mengungkapkan rasa syukur? Sebab dulu zaman Bani Israel dulu, zaman Nabi Musa, rupa-rupanya 10 Muharram merupakan hari di mana Nabi Musa terselamat daripada cengkaman Fir'aun. Laknatullah. Ya? Fir'aun kan kita tahu dia main kejar-kejar dengan Nabi Musa. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, Nabi Musa lari bawa Bani Israel yang ada kata ulama' 120 ribu punya ramai. Bawa lari, Fir'aun kejar dengan tentera. Mereka lari-lari-lari dekat padang pasir, lah-lah sampai dekat mana? Sampai dekat laut mati. Ya, orang-orang yang duduk padang pasir, padang pasir mana reti nak berenang tuan-tuan no, no, orang? No, no. Kita pun kalau berenang dekat laut pingsan tuan-tuan no, no, orang. No, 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 no. Ya, sudah so, dah tak ada jalan keluar. Patah belakang kena semelih dengan Firaun. Pergi berenang pingsan, semua tak reti berenang. So apa yang berlaku? Allah tiba-tiba bagi jalan keluar yang tidak disangka-sangka, unsangkerable. Apa kata Allah SWT lah kepada Nabi Musa? Wahai Musa, ambil tongkat kamu ketuk laut. Nabi Musa waktu tu tak fikir benda ni logik ke tidak benda ni, possible ke tidak ni apa nak buat ketuk laut apa cerita ni. Tapi Nabi Musa tak tanya apa-apa. Nabi Musa ikut ni arahan Allah. Ketuk laut, terbuka laut. Masya-Allah tabarakallah. Ini satu perkara ajaib yang kita panggil sebagai mu'jiz, mu'ajizat. Mereka seberang, Firaun pun seberang. Bila Firaun seberang, tutup laut habis meninggal. Dan peristiwa tersebut orang-orang Bani Israel, kita panggil Yahudi ya tuan-tuan dan puan. Mereka rasa sangat syukur sebab dengan peristiwa tersebutlah Bani Israel seramat. Kalaulah tak berlaku peristiwa tersebut, habis dah semua kena semelih. Betul tak Tuan Betul. Umat? Jadi mereka nak meraihkannya dengan berpuasa. Bila? Sepuluh muha muharam. Lalu Rasul kata, kita selaku ya selaku umat yang menganggap Nabi Musa itu juga merupakan antara Nabi kita, kita lebih berhak untuk berpuasa bagi meraihkan keselamatnya Nabi Musa daripada cengkaman Firaun. Fir Jadi elok berpuasa pada bila? 10 Muharram. Cuma nak tambah tuan-tuan dan puan-puan. Orang Islam kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bagi membezakan antara kita dengan puasa orang Yahudi tadi. Hmm. Orang Yahudi puasa bila? 10 Muharram saja. Rasul bagi cadangan kita kalau elok nak bagi beza sikit daripada depa, kita elok puasa sebelum Ataupun selepas Muharram. Maknanya kita start puasa tu sembilan. Sembilan Muharram kita dah puasa. Sepuluh Muharram kita puasa. Lepas tu kita ligan tambah satu lagi hari. Sebelas Muharram. Tiga ha, hari puasa. Tuan-tuan dan perempuan prepare. Sembilan, sepuluh, sebelas. Letak dekat jadual. Letak dekat kalender. Waktu ni kita puasa ramai-ramai. Sebab kita pun nak menyahut saranan Rasulullah SAW. So itu jawapannya Wallahu'alam. Baik Ustaz, yang paling best sekali Ustaz dia ada pesta makan Ustaz, bila hmm. bulan Muharram ni. Ah, macam sahabat kita dia ada satu soalan yang menarik. Nurul Hidayah Saifuddin, um, kita nak tanya Ustaz, apakah sejarah hari Asyura? Apakah kita meraihkan pesta bubur Asyura? Wajarkah pesta bubur Asyura terus dilakukan pada bulan Muharram kerana masyarakat kini tidak berminat untuk melaksanakannya. Pesta <laughs> bubur Ashura Ustaz. Saya, saya memang cukup favorite <tuh> bubur Ashura tu. <tuh> saya beratur. <tuh> beratur. beratur nak nak, nak makan. <tuh> Baik. Minta <tuh tuh> <Tuh tuh> maaf tuan puan, saya bagi tahu awal saya batuk sikit. Minta maaf boleh elok demam sebenarnya. Baik, kita teruskan kepada jawapan Nurul Hidayah Saifuddin tanya. Ni selalu kita sambut Ustaz bila masuk ya hari Ashura. Ashura tu maksudnya hari yang ke-10. Oh, Ashuru, Ashur. Ashara. Ashur. Ashur. Betul. Oh. Ha, yang belajar bahasa Arab tahu, kalau kita bilang, ya, baba, nombor ni, Wahai Isni, Sasa, Arba, Homsa, Sita, Sabah, Samania, Tisa, Ashara. Ashur tu sepuluh. Oh, patutlah Ashura. Patutlah nama hmm. dia Ashura. Ha, hari yang ke sepuluh. yang amal ibadah yang elok kita lakukan apa? Puasa. Tapi kita ni ada satu tradisi. Kita sambut puasa tu kita buat bubur. Ashura. Ashura. Ha, kita namakannya sepana bubur Ashura. So, bagaimana keadaan bubur Ashura tersebut? Ya, Adakah ada peristiwa-peristiwa ataupun sejarah? Kenapa buat bubur? Ustaz tak boleh buat koktel ke? Ada orang tanya. Ustaz, saya nak buat uh, goreng pisang. Tak boleh ke goreng pisang Ashura sebagai contoh? Kenapa bubur? Bubur sahaja pada bulan uh, apa? Pada hari Ashura tersebut. Baik dari sudut kisah yang berlega di masyarakat kita tuan-tuan dan puan-puan kita buat bubur asyura tu sebab ada kepercayaan hari 10 hari yang ke-10 Muharram ini juga merupakan hari Allah Subhanahu taala selamatkan Nabi Nuh daripada banjir besar. Kerana Nabi Nuh dulu buat kapal ya, kemudian datang banjir. Datang banjir ya, kapal tu lama dekat banjir, kemudiannya air surut kapal itu pun was tawat judi. Ini ayat Al-Quran. Dia pun berlabuh di satu bukit namanya Bukit Judi. Ha, dan ikut cerita yang kita selama ni dengar, ya waktu kapal tu berlabuh, tuan-tuan dan perempuan yang dimuliakan, uh, makanan dah hampir tak ada. So Nabi Nuh pun cakap, kita ambil apa yang ada, mana bijirin ke apa ke, kita pun gaul semua ni. Campur semua ni, kita buatlah masak, uh, bubur, whatever, janji dengan baki-baki itu kita boleh ma boleh makan sebab nak nak meraihkan alhamdulillah hari ni kita selamat. Banjir dah tak ada. Dan peristiwa tersebut that's, that's, why orang kita buat bubur, dia tak buat orang yang pisang. Oh. <laughs> dia tak buat orang yang pisang sebab bersepenuh cerita tersebut. Ya. Kisah tersebut tuan-tuan dan puan-puan kalau kita kaji ia ada di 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 dinukilkan di dalam beberapa kitab. Contohnya kitab Nihayatul Zain ada dalam dalam uh, kisah tersebut ada. Dalam kitab Nuzhatul Majalis pun ada tuan-tuan dan puan-puan. Dalam kitab Jam'ul Fawaid karangan Syekh Daud Al-Fatani pun ada. Ada kisah yang saya cerita tadi tu. Tapi kalau kita nak tengok kesahihan dia berdasarkan hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setakat ini kita tidak temui. Jadi disebabkan itulah ramai kalau orang tanya saya kenapa kena puasa pada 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 10 uh, 10 Ashura saya bagi jawapan hadis yang sahih tadi. Rasul kata sebab kita nak meraihkan selamatnya Nabi Musa daripada cengkaman Firaun, ah, fir Firaun. Hmm. Tapi tak adalah nak kata kalau buat bubur tu salah buatlah. <laughs> kan kita ni kalau berpuasa elok kita melakukan amal soleh bersedekah, menjamu tetamu dan sebagainya. No problem. Uh, no problem. <tid> tak ada masalah. Kalau nak buat goreng pisang pun tak Boleh ada masalah. Juga. Silakan. Nak buat Kentucky ayam lagi best tuan dan puan-puan. Wallahu a'lam. Masya-Allah yang paling penting sekali Ustaz kita nak dapatkan kelebihan kita beri makan pada orang. Baik Ustaz sahabat ya. kita. Ha, daripada tadi lagi dia tunggu nak bersama dengan Al-Fadhil Ustaz. Ya. Boleh kita <tid> raikan Ustaz? Silakan. Baik kita bersama dengan puan Rosmina Abdul Rani daripada Temelur Assalamualaikum. Wa <tid> alaikumussalam. Selamat Maulid Hijrah kepada semua. Silakan. Okey, saya nak bertanya. Banyak kejadian berlaku pada sebelum Muharram. Di antaranya, Nabi Adam dicampakkan ke bumi pada sebelum Muharram. Uh, Pertemuan Nabi Adam dan hawa pada sebelum Muharram. Nabi uh, Ibrahim keluar daripada api sebelum Muharram. Nabi Yunus dilepaskan daripada ikan nun sebelum Muharram. Saya rasa antaranya ada 20 kejadian pada sebelum Muharram. Jadi saya nak tanya, benarkah uh, kiamat dijangka berlaku pada hari Jumaat sebelum Muharram? Dan satu lagi saya nak tanya, uh, dikatakan salah satu ibadat yang paling baik pada semua orang ialah mengusap kepala anak-anak yatim. Uh, saya nak tanya dua itu saja, Ustaz. Masya Allah, Ustaz. Uh, ini sebenarnya uh, Kak Rosmina, Abdul Rani, kita dah bagi kita satu ilmu, Ustaz. Eh? Uh, yang mana rupanya banyak peristiwa-peristiwa yang berlaku di bulan Muharram. Dan Ustaz, adakah kiamat juga di bulan Muharram, Ustaz? Silakan. Baik, terima kasih banyak. Pertamanya, saya ucapkan kepada Puan Rosmina... Yang call kita daripada Temeluh. Oh, no, Temeluh. Ya? Daripada Pahang. Terima kasih banyak. Baik. Soalan yang dinyatakan tadi, saya tengok ada dua. Yang uh -huh. pertamanya ialah ada banyak kisah-kisah yang berlegar sama ada di media sosial ataupun di kalangan meja pencerama. Ya, kita dapat daripada para-para ustaz dan juga ustazah kita, 10 Muharram ni ada banyak peristiwa. Ada banyak peristiwa. Antaranya kisah Nabi Adam diciptakan, ada... Kisah Nabi Adam di, diterima taubat pun ada. Nabi Nuh selamat dari banjir. Ya. Nabi Idris diangkat ke langit. A, api yang membakar Nabi Ibrahim dipadamkan. Nabi Yusuf keluar penjara. Nabi Yakub yang buta, elok mat, penyakit buta matanya pun. Ini semua 10 Muharram. Nabi Musa selamat daripada Fir'aun, 10 Muharram. Nabi Daud jadi raja, jadi khalifah, 10 Muharram. Maknanya ada banyak kisah-kisah yang ber, yang yang bersandarkan berlakunya pada 10 Muharram. Baik, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, kalau kita kaji kisah tersebut, betul ke tidak? Oh. Ha, ini soalan dia tadi. Oh. Betul ke kisah tersebut valid ke tidak kalau kisah tersebut? Saya cuba membuka beberapa kitab karangan beberapa ulama, ya. Ada beberapa kisah tersebut memang dinukilkan oleh mereka dalam kitab mereka. Dan demikian juga ada beberapa kes beberapa kitab-kitab tafsir pun ada menukilkan kisah-kisah ini. Cuma kalau kita nak tahu dia betul ataupun tidak, selalunya kita akan merujuk kepada hadis. Selalunya kita merujuk hadis. Dan apabila kami membuat kajian dan kami merujuk hadis, ya kisah di antara banyak-banyak kisah itu tadi, kisah yang sahih. Yang setakat ini kita boleh pastikan ia sahih. Hadisnya sahih datang daripada Rasulullah SAW, hanyalah kisah yang saya cerita tadi. Iaitu selamatnya Nabi Musa daripada cengkaman Firaun. Yang lain tu saya bagi jawapan apa? Wallahu alam termasuklah kiamat berlaku 10 Muharram dan sebagainya. Ia ada dinukilkan dalam kitab-kitab karangan ulama silam. Cuma kalau nak pastikan kesahihan, kami tak dapat nak memastikan kesahihannya. Adakah kisah tersebut tepat ataupun ti tidak? Mm -hmm. Itu yang pertama. Ya, yang mm. keduanya cerita tentang elok mengusap apa? kepala anak yatim. Kepala anak yatim mm -hmm. pada 10 Muharram. Demikian juga kisah tersebut pun ada dinukilkan oleh ulama mereka bersandarkan kepada ia datang daripada hadis cuma bila saya mengkaji tentang uh, fakta hadis tersebut ya Ramai uh, ulama berpendapat hadisnya itu hadis daif okay. ya daif. Tapi kalau nak usap uh, ustaz boleh ke tak? Boleh apa masalah dia Tuan-tuan dan puan. Usaplah cuma saya bagi tahu dari sudut darjat dia ya darajat dia hadis daif tapi itu tidaklah mengatakan kita tak boleh nak usap kepala anak yatim. Gus ustaz boleh sebab orang yang jaga anak yatim ni Tuan-tuan dan puan ya orang yang usap, orang yang belanja, orang yang jaga anak yatim ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata aku dengan orang yang menjaga anak yatim pada hari kiamat nanti, dekatnya aku dengan dia macam ni. Rasul tunjuk dengan jari, dekat dia macam ni. Maknanya kita just imagine logik akal kita Rasul nanti hari kiamat kat mana? Kat syurga, betul tak? Rasul cakap aku dengan orang yang jaga anak yatim sebelah-sebelah. Maknanya itu penangan orang yang menjaga anak yatim nanti dia duduk kalau Rasul lah nanti masuk syurga duduk syurga tingkat tujuh. Maknanya dia duduk tingkat tujuh lah. Itu kelebihan menjaga anak yatim. Jadi siapa yang nak usap, yang nak belanja, yang nak jaga anak yatim, amat dialu-alukan kita ambil sebagai keumuman fadilat bulan Muharram itu sendiri di mana ulama mengatakan pahalanya dilipat ganda kan? Hmm, maknanya boleh buat air-air lah Ustaz. Maknanya tak perlu tunggu bulan Muharam baru nak Ustaz kepala anak yatim sebab ganjaran yang cukup besar duduk anak wakafi yatim hakadah sepi-tepi hmm. bersama dengan Nabi SAW. Kita berehat seketika. Para penonton, banyak lagi perkongsian yang Ustaz nak cerita baru bulan Muharam Ustaz ya. Baru banyak barang. lagi bulan yang akan Ustaz akan cerita kelebihan dan keistimewaan bulan tersebut. Para penonton, jangan ke mana-mana kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz. Biar tahu, jangan clear. Alhamdulillah kembali dalam Tanyalah Ustaz Biar tahu jangan keliru Rupanya bulan ni banyak perkara Amal kebaikan yang boleh kita lakukan Jadi Ustaz sahabat kita Ustaz Di Facebook ada nak tanya satu soalan Baik. Boleh kita raikan Ustaz? Boleh, Tapi silakan. sebelum tu para penonton sekalian Jom kita doakan Ustaz Moga Ustaz dapat sembuh ni ha, Daripada ha, sakit tekak Yalah maklum lah Ustaz Sebagai pendakwah ni nak kena gunakan Suara untuk berdakwah Betul Ustaz ya Kita doakan moga Ustaz sembuh boleh? Amin. Okey, para penonton sekalian, kita nak ajukan soalan di Facebook bersama dengan Siti Nurfahaya. Adakah buku rekod? Ah, setiap <coughs> manusia itu akan diganti dengan buku yang baru dan adakah itu juga cara perkiraan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu menilai atau mengira setiap amal ibadah atau dosa pahala yang telah dilakukan setiap kali berlakunya peralihan tahun baru di dalam Islam. Ha, maklumlah Ustaz ya. Mm -hmm. ha, setiap kali, ah, Alhamdulillah buka buku baru. <laughs> Sedangkan dia tak tahu Ustaz, buku lama tu akan dihisap dan dinilai oleh Allah SWT di hari akhirat kelak Ustaz. Mungkin Ustaz boleh ceritakan apa sebenarnya buku rekod dalam kehidupan kita ni Ustaz. Baik, baik. Terima kasih banyak. Pertamanya, soalan yang kita terima daripada Puan Siti Norbayah ya. Bertanya tentang buku rekod diganti dengan buku baru. Um, dan uh, adakah itu juga cara perkiraan Allah SWT menilai dan mengira setiap amal ibadah, dosa, pahala kita dilakukan se setiap kali berlaku peraliha peralihan tahun baru di dalam Islam? Jawapannya adalah begini tuan-tuan dan perempuan yang dimuliakan Allah SWT. <tuh> buku rekod amalan kita. Kita semua yakin bahawa apa yang kita cakap, apa yang kita buat, apa yang kita lakukan setiap saat ketika kita hidup ini semuanya direkodkan oleh oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui para malaikat yang kita panggil sebagai malaikat belah kanan dan juga malaikat belah belah kiri. kiri. Kita semua tahu tuan-tuan dan puan -tuan, ini belajar daripada sekolah agama dah jampat, ya. Malaikat belah kanan dia buat buku rekod catatan amal-amal soleh. Ya. Siapa yang melakukan amal soleh. Contohnya hari ini. Kita buka satu hari bulan satu tahun 2014. 1,444 hijrah. Dengan belajar ilmu agama. So, kita dah penuh lah. Ha, belah kanan kita penuh. Siapa yang hari ini. Contohnya lah. Dia buka satu hari bulan satu. Dia semayang subuh pukul 8. Ha, belah sini ya. Dia punya tulis. Ha, ya? ha, Na'uzubillahimin. Min zalik. Tuan-tuan dan puan-puan. Dan ada ada orang kata bahawa bulan uh, bulan Muharram ini uh, buku rekod tu ditukar. Ha, oh. ha buku rekod tu ditukar. ditukar. Adakah benar dakwaan tersebut? Baik. Kalau kita lihat berpandukan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada banyak hadis bercerita tentang amal-amal kita ini diangkat ataupun bahasa saya kata tadi buku rekod tu ditukar. Ha hmm. uh, buku rekod tu ditukar. Amalan-amalan diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila waktunya? Antara waktu amalan-amalan diangkat ini tuan-tuan dan puan kalau kita mengkaji hadis ya waktunya adalah antara waktu maghrib tuan-tuan dan puan waktu maghrib ha waktu maghrib amalan amalan diangkat sebab itu hari dalam Islam kita start maghrib tuan-tuan dan puan kalau hari dalam kalender kita sekarang dia start bertukar isnin dengan selasa tu pukul 12 malam betul tak pukul 12 malam kita dalam uh, dalam kalender Islam Isnin dengan selasa kita tu tukar bila? Maghrib. Ha, kerana waktu maghrib itulah... buku rekod ditukar. Maknanya, malaikat ada malaikat turun, ada malaikat naik. Dia, dia bawa naik ke atas, bagi laporan kita. Itu yang pertama. Yang kedua ni, tuan-tuan dan puan-puan, ada hadis juga mencatat bahawa buku rekod kita ini juga ditukar pada hari Isnin dan juga Kamis. Oh, ha, Isnin dan juga Kamis. Sebab itu ada hadis menyatakan Rasulullah SAW bersabda, aku sangat suka waktu amalan aku diangkat dalam keadaan aku sedang berpuasa. Sebab itu kita disarankan untuk berpuasa Isnin dan jugakah Kamis dan juga Kamis. ya. Ada juga hadis lain yang mengatakan bulan di mana waktu bu, um, amalan kita diangkat pada bulan Rejab, tuan-tuan dan puan-puan. Ha, pada bulan Rejab. Manakala bu, um, amalan diangkat pada bulan apa tadi? Pada bulan Muharram setakat, hmm. hmm. setakat ini saya tak jumpa, tuan-tuan dan puan-puan. Setakat ini saya tak jumpa. Cuma yang kita jumpa apa? Yang kita jumpa ialah bulan Muharram ini sangat-sangat mulia, amal-amal soleh yang dilakukan pada bulan Muharram ini akan dilipat gandakan pahalanya. Begitu juga pandangan Imam Ibnu Kasir. Beliau mengatakan pada bulan Muharram siapa yang melakukan dosa maksiat Dosa niapun akan dilipat gandakan. Hati-hati hmm. tuan-tuan dan puan-puan ya. Sebab itu pada mula Muharram ni kita kena banyak buat amal-amal soleh, berpuasa dan sebagainya. Sebab itu juga just nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan esok saya akan mengadakan majlis tahlil dan bacaan yasin untuk arwah ayah saya di Mahattafiz. Esoklah tuan-tuan dan puan. Ni saya nak jemput kalau tuan-tuan dan puan-puan nak sertakan nama arwah eh, mak ayah anda untuk saya niatkan dalam majlis tersebut, boleh ya eh, tuan-tuan dan puan-puan? Boleh sertakan secara percuma. Macam mana nak bagi itu Ustaz? Ya, boleh pergi ke FB saya Ustaz Asraf. Ada kita bagi tahu macam mana cara nak sertakan ya. Tapi besok majlis kita, kita buat pada Muharram sebab kita nak ambil barakah yang saya katakan tadi. Ini merupakan Syahrullah wallahu aalam. Hmm, yang paling penting Ustaz, yang paling penting sekali kita harapkan buku amalan kita ni diangkat dengan uh, Daripada Yamin Ustaz eh? Betul. Daripada tangan kanan Bukan daripada tangan kiri Yang cukup kita geruni Baik ada sahabat kita Ustaz Daripada Banting Nak bersama dengan al fadhil Ustaz Kita bersama dengan Siti Rohani Assalamualaikum Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Silakan Puan Ya saya Siti Rohani Urusi dari Banting Okey, boleh teruskan ya. dengan soalan? Assalamualaikum Ustaz dan Da'i. Waalaikumsalam warahmatullahi wa wabarakatuh. Uh, saya ingin bertanya, biar tahu jangan keliru. Uh, ini di bulan Muharram ni, memang banyak peristiwa yang menyelamat pada 10 Muharram. Tetapi, inilah ikut kata-kata orang tua-tua dahulu. Bulan Muharram ni tak boleh buat penduri kahwin. Nak pergi melamar pun tak boleh bulan Muharram. Nak pindah rumah juga tak boleh bulan Muharram. Jadi apakah kita kena ikut cara orang tua dahulu? Apa pendapat Ustaz? Itu aja yang saya nak tahu soalan saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini banyak saya dengar Ustaz. Mungkin Ustaz boleh bagi penjelasan. <coughs> baik, baik. Terima kasih. Pertamanya kita nak ucapkan terima kasih kepada Puan Rohani daripada Banting, pagi pagi sanggup call kita. Bukan senang ya tuan-tuan dan puan -tuan -tuan, nak call dan jangan tanya Ustaz. Lepas tu call kita diterima. Oh, bukan senang. Siapa yang tak pernah cuba try, bukan senang. Sebab ramai orang yang call. Alhamdulillah ya. Kita meraikan soalan daripada Puan Rohani tadi yang mengatakan ada kepercayaan ya yang berlegar di sesetengah masyarakat yang mengatakan bahawa bulan Muharram ni tak elok buat apa? nuri kahwin, pindah rumah pindah rumah mm -hmm. merisik apa lagi beli kereta baru apa lagi bertunang bertunang macam-macamlah tak elok dibuat ya tak elok dibuat baik apa jawapan dia ustaz jawapan dia begini perkara-perkara yang sudah menjadi pegangan ataupun ya perkara yang kita anggap sebagai fakta kebiasaan masyarakat itu kalau kita tengok benda tu betul ke tidak dia ada mendatangkan perkara yang tak baik macam mudarat dan sebagainya kita kena tengok dari sudut perspektif agama Mm -hmm. Kita kena tengok kepada dari sudut neraca al-Quran dan juga sunnah Rasulullah SAW Kena buka balik mm. al-Quran, kena buka balik kitab-kitab hadis, adakah tidak Rasul spesifikkan ya bulan Muharram jangan buat jangan buat jangan buat benda-benda yang macam tadi lah, kan? Kerana kita anggap benda tu macam tuah dia tak bagus ataupun bahasa bahasa ni bahasa uh, biasa kita. Dia uh, dia kata apa? Datang sial. Mm -hmm. Ini bahasa kita ya. Ha. So, adakah perkara tersebut benar? Jawapannya tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, jawapannya tidak tepat, ya. Kenapa saya katakan tidak tepat? Sebabnya begini. Asasnya seperti yang saya katakan tadi, bulan Muharram ini bulan yang sangat mulia. Bulan Muharram ini kalau nak buat benda baik, inilah waktu yang paling tepat sebenarnya. Sebab ia dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bila kita faham nak buat benda baik elok buat bulan Muharram, ini Rasul kata, bukan yang berlega pada masyarakat saya cadangkan kita ikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita ikut apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cadangkan. Jadi orang yang nak berkahwin ke, orang nak apa lagi tadi? Nak bertunang, nak bina rumah, nak merisik, <laughs> nak pindah rumah kan ni semua benda-benda baik, yeah. benda yang kita raikan. Ya, tidak ada sebarang uh, apa halangan kalau kita lihat dari sudut agama. Sebab tu tadi saya kata dengan tuan-tuan dan puan, besok saya buat tahlil uh, arwah untuk ayah saya besok ya tuan-tuan dan puan. Bulan Muharram, tak ada bulan kita fikir eh bulan Muharram tak boleh nak buatlah nanti tak berapa bagus eh tak ada kita fikir begitu ya sekali lagi kalau tuan-tuan puan nak sertakan nama arwah boleh pergi ke FB saya ustaz asraf eja asraf kena betul a s r e f f sekian dimaklumkan wallah okay, baik ha kita melakukan amal ibadah ataupun kebaikan kita dalam uh, bulan muharram ni uh, digandakan pahala baik ustaz sahabat kita ni ada nak tanya soalan <coughs> ustaz di Facebook boleh kita raikan ustaz silakan bersama dengan rosdin uh, samah Ramai antara kita yang terbiasa berpandukan kalender tahun Masihi sebagai rujukan utama. Apakah kekeliruan yang mungkin timbul bila mana ianya membabitkan hukum kerana terdapat perbezaan jarak masa dengan tahun hijrah? Ha, biar tahu, jangan keliru. Silakan ke, Ustaz. Woi, tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Soalan pengiring ni memang berpeluh saya nak jawab Memang soalan-soalan dia kita panggil lah bahasa kita Killer question ya. Tapi tak apa tuan-tuan dan puan ya, saya akan cuba bagi penerangan supaya kita kita ada motor dalam tanya lu ustaz ni tuan-tuan dan puan. Motor kita apa? Biar tahu jangan keliru. Tuan-tuan dan puan hari ini menonton tanya lu ustaz, fokus kita nak bantu satu ya tuan-tuan dan puan. Segala soalan Segala kekeliruan ya yang selama ini mungkin bersarang dalam minda kita dijernihkan dengan daripada jawapan rancangan tanyalah ustaz pada pagi ini ya. Kembali kepada soalan. Soalan dia mm -hmm. apa tadi Ahmad? Soalan dia ustaz hmm. macam mana bilamana perbezaan di antara uh, kalender Masihi dan uh, kalender Islam ni ustaz hmm. untuk kita jadi rujukan terutamanya uh, masalah timbul membabitkan hukum <coughs> hakam ni ustaz. Ah hmm. contohlah kalau kita ambil Ustaz eh ah hmm. kalau seorang wanita tu dalam keadaan edah ke kan ada yeah. ada melibatkan kena edah 3 bulan. Betul. Jadi macam mana Ustaz kita nak kira bulan yang mana ni? Ah lebih kurang macam itulah Ustaz. Baik, terima kasih banyak kepada Puan, uh, Tuan Rosdin ngasinya eh Tuan Rosdin Samah yang bertanya soalan-soalan sebegini, jawapannya ialah begini. Kita tak nafikan perkiraan bulan Islam dengan bulan Masihi ada beza. Ada beza. Antara bezanya apa? Saya nak bagi beza dia dulu. Boleh ya tuan-tuan dan puan-puan? Bulan Islam kita based on kalendar Hijrah. Ha, tadi saya dah cerita. Bulan Masihi yang kita kata 2022 ni dia based on kelahiran Al-Masih. Siapa dia Al-Masih tu? Al-Masih itu gelaran lain bagi Nabi Isa. Ah ha, ini cerita orang Kristian tuan dan puan ya. Kelahiran Nabi Isa, mereka kira tahun pada waktu tersebut. Sebab itu kita panggil sebagai tahun Masihi. Masihi ni maksudnya Al-Masih. Al-Masih tu sebenarnya maksudnya penyelamat. Nabi Isa dianggap sebagai penyelamat. Ha, itu sebabnya namanya Isa Al-Masih -Al gelarannya. Itu yang pertama, tuan-tuan dan perempuan. Yang kedua, beza dia apa? Beza dia dari sudut tahun. Kalau dari sudut tahun Islam, bila kita kira hijrah, dia baru berlaku 1,444 tahun saja. Tapi kalau kita tengok daripada kalender Masihi, dia dah lama, 2022 tahun. Maknanya jarak antara tahun Masihi dengan tahun Hijrah lebih kuranglah plus minus 578 tahun. Itu yang kedua. Yang ketiga, tuan-tuan dan puan-puan, perkiraan bulan antara bulan Hijrah dan Masihi ini, dia beza. Walaupun ni sama 12 bulan, ni pun sama 12 bulan, ya. Tapi tuan-tuan dan puan-puan, ya, perbezaannya ialah cara mereka menentukan bulan tersebut berapa hari kalau bulan Masihi dia sama ada 30 ataupun 31 hari kalau bulan Hijrah dia sama ada 29 hari ataupun 30 hari sebab tu perasan tak bulan Ramadan kita puasa sama ada 29 hari ataupun 30 hari mana ada orang puasa 31 32 tak ada tuan-tuan dan puan-puan ya sebab itu cara kita mengira bulan tersebut bulan Hijrah ni cara kita kira berdasarkan perkiraan bulan ...mengelilingi bumi. Itu yang pertama. Yang masihi ini pula berdasarkan perkiraan bumi... ...mengelilingi mataha matahari. Jadi, kembali kepada soalan... ...bila melibatkan hukum, nak ikut mana? Kio, nak ikut ya? mana, Ustaz? Ha, nak ikut masihi hmm. ke? Nak ikut hijrah jawapan para ulama kita kena ikut bulan is Islam. Islam. Jadi kalau soalan yang Aiman tanya tadi, kalau nak kira edah orang perempuan, hmm, kan? Hmm. apa berapa lama? Tiga bulan tu nak ikut tiga bulan yang masih ke yang hijrah? Hmm. Jawapannya ialah ikut bulan hijrah menurut pandangan ulama wallahu alam. Baik ustaz. Ah jadi oh, betul lah kata ustaz. Kita kalau dalam <tuh> Uh, bulan biasa ada 30 hari, ada 31 hari Macam bulan <coughs> ni Ustaz, kita 30 hari Muharram tu, sayat, eh? Betul Ustaz eh Dan safar pula 29 hari Betul 29 hari uh, Baik, jadi kita ada pemanggil di talian Ustaz Bersama dengan sahabat kita, Tuan Haji Tukinon Assalamualaikum <coughs> Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ustaz Asraf dan Dayi Aiman Haji Tukinon eh Okay, ya, silakan Tuan Haji. Silakan, Tuan nah, baik, persoalannya gini Ustaz. Tadi <coughs> Siti Rani dah kata bulan Muharram tak boleh <coughs> buat kerja. Haram lah maknanya tak baik kan. Tapi pandangan saja, bulan dalam Islam ni semua baik Ustaz kan. Jadi sekarang ni Ustaz saya nak minta pandangan Ustaz. Hari Raya Ustaz, patut, yalah sepatutnya kita nak merayakan Hari Raya. Tapi <coughs> ada segelintir manusia ni, dia buat perayaan masjid kau mas, apa majlis kahwin juga pada hari raya ustaz hari pertama jadi mengganggu lah ustaz kita nak merayakan hari raya dia buat kerja kahwin patutnya kita nak berjarah, kita nak pergi hutan kahwin pula ustaz jadi macam mana ya ustaz boleh ke ataupun ialah benda ni patutnya tak boleh berlaku lah tapi orang milih juga pada hari tu dikata ini pun bulan Islam semua baik jadi nak untuk pandangan ustaz Adakah elok ke ataupun kita sepatutnya janganlah milih pada bulan-bulan ini -bulan sebab kita menceroboh bulan yang elok. Ha, itu saja soalannya ustaz ya pagi ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Boleh ke ustaz kenduri kahwin pada hari raya satu... satu bulan dekat tu? Satu bulan dekat tu. Satu. satu bulan. Baik, baik. Terima kasih banyak pertamanya kepada Tuan Haji Wakil uh, okay, Tokpedon ya uh -huh. daripada Skudai. Ini pengikut setia rancangan tanya mun ustaz. Kami ucapkan terima kasih banyak kerana menghubungi kami. Soalannya pula sangat bagus. Saya akan bagi jawapan yang sangat pendek tapi insya-Allah boleh menjawab soalan tersebut buat kenduri kahwin hari raya pertama boleh ke tidak? Baik, boleh ke jawapan tidak? Jawapan dia mula-mula kita kena tengok dari sudut agama dulu. Tengok dari sudut agama ada ke tidak halangan pengharaman untuk melakukan majlis kahwin pada satu hari bulan satu Syawal. Maknanya satu Syawal. Jawapannya tuan-tuan dan puan-puan kalau tengok dari sudut agama tak ada. Ha ya, tak ada tuan-tuan dan puan-puan. Dia kalau ada sebagai contohlah kalau satu zul, sepuluh Zulhijjah memang ada hadis yang menyatakan kita tak boleh nak berpuasa. Sebab apa? Waktu tu hari kegembiraan kita meraya, merayakan hari raya haji. ini maksud saya ada ketidaklarangan ataupun tidak. Tapi kalau kita tengok dari sudut agama, tidak ada sebarang larangan di situ. Bahkan seperti saya nyatakan tadi, syawal merupakan hari kebahagiaan. Hari kita menyambutkan kesyukuran dan sebagainya. Apa, dan kemudian ini kita kena tengok dari sudut agama apa yang perlu dibuat. Apa yang perlu dibuat pada satu syawal, tuan-tuan dan perempuan, dia start pagi itu kita takbir. Lepas tu kita semayang raya, Lepas tu dengar khutbah dah settle. Maknanya kalau tengah hari tu nak start sambut apa kebetulan semua cuti anak beranak semua balik hmm. sedara marah, kita ambil sekali nak sambut apa nak sambut apa kawin-kawin kahwin, kahwin uh -uh. no problem at all cuma uh -huh. kalau kita tengok dari sudut adat seperti yang tuan Najib Kota Kenon kata tadi jaranglah berlaku tapi kalau nak buat tidak ada masalah dari sudut agama mm, Dia Digabung sekali ustaz dengan open house. Oh, open house satu-satu lagi no problem. Baik, terima kasih kita ucapkan kepada <coughs> al Ustaz dan juga terima kasih kepada para penonton yang setia bersama dengan kita dalam tanyalah ustaz di TV3 tapi jangan risau para penonton sekalian kita kita akan sambung lagi 30 minit di TV9. Jangan ke mana-mana, kita akan kembali selepas ini. Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. <coughs> Alhamdulillah kembali dan tanyalah ustaz biar tahu jangan keliru kalau nak tahu tentang bulan-bulan Islam ni boleh je tanya dekat adik-adik kita yang kecil-kecil lagi tu sebenarnya mereka hafal tau dengan lagu yang kita nyanyikan pada awal tadi Muharram Safar Rabiul Awal Rabiul Akhir Jamadil Awal Jamadil Akhir Rejab Syakban, Ramadan Syawal Zul Kaedah Zul Hijjah okay, baik para penonton sekalian Tadi kita dah ceritalah Pasal Muharram Ustaz Para penonton kita tak tak sabar nak dengar Tentang Safar pula Ustaz Ada peristiwa yang menarik ke Yang kita boleh tahu Ustaz Dia <coughs> persilakan Ustaz Baik Tuan-tuan <coughs> dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, saya mengucapkan tahniah kerana anda masih lagi kekal bersama kami di dalam di dalam rancangan Tanyalah Ustaz, biar tahu jangan keliru. Cuma kita baru sebab tahun baru hijrah kan, kita hijrah lah daripada TV dia. Tadi TV 3, lah ni kita masuk apa? TV, TV 9. 9. Penerbit yang sama, no problem lah tuan-tuan dan puan-puan. <laughs> Tajuk kita masih sama, membincangkan tentang kelebihan-kelebihan bulan hijrah. Baru sebentar tadi, kalau tuan-tuan dan puan-puan follow kami, kita baru sahaja habis membincangkan tentang bulan Muharram. Mm -hmm. Ataupun dalam kalender kita, bulan 1 kita panggil. Sekarang, saya nak share dengan tuan-tuan dan puan-puan, bulan 2 yaitu bulan Safar, bulan zero yang saya katakan tadi, bulan kosong, ya. Apakah peristiwa-peristiwa ataupun fakta-fakta menarik yang ada di dalam bulan Safar? Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, bulan Safar ni tuan-tuan dan puan-puan dia ada satu isu. Ha, dia ada satu isu yang banyak berlegar di kalangan masyarakat kita bila sebut tentang bulan Safar ada sesetengah masyarakat kita yang masih memiliki keyakinan dan juga kepercayaan bahawa bulan safar ini merupakan bulan yang minta maaf saya sebut bulan yang penuh dengan bala bulan yang penuh dengan malapetaka ya bulan yang penuh ni minta maaf saya cakap orang dulu cakap bulan yang bawa sial. Ah ha, dia kata macam tu ya. Ni istilah minta maaf saya bukan nak kata perkara yang tak cakap perkataan tak baik ya tuan-tuan puan. Itu itu an antara kepercayaan yang berlegar di kalangan sesetengah masyarakat kita. Dia percaya kalau bulan Safar ni tak elok nak buat majlis kahwin. Bulan Safar kalau nak nak apa nak pindah rumah, majlis kahwin ke, kah, nak buat bertunang ke, kalau boleh jangan sebab dia kalau bulan bulan kalau buat bulan safar ini nanti semuanya tak bagus semuanya tak menjadi dan tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah SWT, sebenarnya kepercayaan ini berakar umbi bukan di kalangan masyarakat kita saja masyarakat Arab zaman Rasulullah masyarakat Arab jahiliah pun ada kepercayaan begitu bulan safar jangan buat majlis-majlis yang bagus-bagus jangan buat kalau tidak nanti dia punya outcome ataupun dia punya hasil dia tak berapa bagus jadi bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan dan puan-puan di mana kita semua tahu antara tugas baginda diutuskan kepada ummah ialah meluruskan kefahaman. Sekarang ni dalam masyarakat dia ada satu kefahaman yang tak bagus. Apa kefahaman yang tak bagus dia? Mereka percaya bahawa takdir kita ini sama ada baik ataupun buruk ditentukan oleh bulan. Oh Nampak tak. Ah, masuk eh bulan Safar semua benda tak baik. Semua benda tak bagus. Jangan ambil peksa, jangan ambil lesen kereta. Macam maksudnya. Sebab apa? Sebab bulan safar. Dia cakap macam tu. Ini yang kita kata, tuan-tuan dan perempuan, pemikiran yang tak based on logic. Bukan based on agama, bukan based on logic. Tiba-tiba kita percaya. Ah, benda ni tak bagus, tuan-tuan dan perempuan. benda ni tak bagus. Dan disebabkan itulah Rasulullah SAW ada mengatakan dalam hadis baginda, La adwa wa la tiarah wa la wa la safar. Ha, apa maksudnya ialah jangan kita nak anggap semua penyakit boleh berjangkit nampak tak kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jangan pula kita nak menganggap semua ada benda contohlah kalau ambil yang ni nanti ada datang sial yang ni yang ni tak datang sial nampak tak benda ni tak ada logik akal pun tuan-tuan dan puan jangan pula kita nak menenung nasib sebagai contoh dan kemudiannya jangan percaya tentang kalau bulan safar ya ada bala ada bencana ada bawa sial dan sebagainya semua ini telah dihapuskan apabila datangnya Islam Siap. kepada kita ya. Jadi bila Rasul dah bagi tahu sebenarnya bulan Safar ni sama macam bulan lain. Dia tak ada kena mengena pun tentang urusan sama ada kita buat ni bagus ataupun tidak. Dia tak ada uh, kena mengena. Jadi perkara ini telah dihapuskan. Kenapa saya bawa perkara ni tuan-tuan dan puan sebab ya masyarakat dulu kita, saya rasa sekarang dah tak ada. Masyarakat dulu kita masih ada lagi kepercayaan begini. Mereka cakap bulan dua, bulan Safar ni, dia bulan yang bawa bala. Bawa bencana, bawa sial. So, mereka nak hilangkan perkara tersebut, dia ada buat satu ritual, ada satu perkara yang mereka buat, dia buat mandi Safar. Oh, pernah dengar tak? Safar, mandi Safar, Mandi oh. Safar. Ha, dia kata buat mandi Safar ni, elok buat hari Rabu setiap ujung bulan. Setiap ujung bulan. Jadi, ni zaman dulu, tuan-tuan dan -tuan, puan. Saya pernah tanya arwah abah saya, tapi dah meninggal lah, tuan-tuan dan -tuan, puan. Arwah abah saya, dia kata masa dia muda-muda, memang hari Rabu hujung bulan, bulan safar, akan ramai orang pergi ke pantai, orang pergi ke sungai, mereka mandi safar. Mereka mandi mandi. Sebab mereka percaya nak buang apa? Nak buang balak. Nak buang sial, kita panggil tadi itu. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, amalan ini mungkin ada keumbi dulu, tuan-tuan dan puan-puan, dan sekarang alhamdulillah selepas diterangkan oleh para ulama kita bahawa bulan safar sebenarnya tidak ada sebarang perkara-perkara yang menakutkan tersebut ya selepas diberi pendidikan seperti rancangan tanya lawak Ustaz ini alhamdulillah zaman sekarang perkara tersebut tidak dilakukan lagi so itu antara isu yang ah, mungkin ada berlegar mungkin ditanya oleh masyarakat jadi kami ambil ambil peluang ini untuk menjelaskan keadaannya kepada tuan-tuan dan puan-puan. Maksud dia lain apa? Kalau nak buat kenduri kenara ke apa ke bulan 2, bulan safar ni, no problem at all. Kita baik. percaya bahawa segala yang baik, yang buruk itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan saya nak bagi satu tip. Kalau lah tuan-tuan dan puan-puan fikir nak buang balak ataupun nak buang sial ni macam mana kan? Tuan-tuan dan puan-puan Rasul sallallahu alaihi wasallam ada aja ya. Kalau nak buang perkara yang mudarat datang daripada kita, kita boleh amalkan baca tiga kali bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa fis sama' wa huwa samiul alim. Kata Rasul baca tiga kali waktu pagi, baca tiga kali waktu petang, insya-Allah sepanjang hari tidak akan ada sebarang kemudaratan akan datang kerana, uh, kepada dia kerana pada waktu tersebut dia sedang dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala wallahu alam. Masya-Allah. Sahabat kita nak bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Encik Umar Abdul Majid. Assalamualaikum. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dai Aiman dan juga Ustaz Asraf Ayub Ya saya Umar Abdul Majid dari Felda, Cini, Timur, Tiga, Pekan, Faham Assalamualaikum Ustaz <coughs> dan Nabi eh. <coughs> Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Ya saya nak tanya Ustaz mengenai eh, tadi tu mandi safar tu Dan saya masa kecil-kecil dulu pun ya tahu sangat benda mandi safar ni Yaitu setiap hari Rabu ujung bulan buat kata Ustaz tadi Dan saya di masa kecil-kecil di kampung dulu uh, Arwah ayah dan mak ibu saya pun kata dia nak tolak bala Ustaz jadi tujuan mandi safar itulah tolak nak menolak bala yang akan datang buat kata ustaz tadi tu. Jadi soalan saya, apakah uh, yang dikatakan aktiviti macam ini ni yang dikatakan sebagai adat ke masa dulu masa kecil tu saya tak tahu apa-apa pun ustaz. Jadi saya nak tanya ustaz tadi ni, apakah hukum sebenarnya? Bolehkah kita menolak bala dengan cara aktiviti yang mandi di tepi pantai macam ini? Malahan kemungkinan besar akan mengundang yang lain pula bala yang sampai pula nanti kan kerana kemungkinan bercampur di situ di pantai dan sebagainya jadi saya nak tanya apa sebenarnya yang berlaku ini dan daripada mana dia dapat atau apakah bolehkah kita menolak bala dengan cara macam ini ustaz apakah hukumnya ustaz itu soalan saya ustaz dan dai terima kasih banyak ustaz dan dai selamat menyambut maal hijrah assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Ustaz. Baik, terima kasih banyak. Pertamanya, saya ucapkan kepada tuan Haji Omar, ya, antara penonton setia kita yang telefon kita daripada Pekan, Pahang. Soalan masih berkisar tentang <coughs> mandi safar, ya. Mandi safar uh, apa hukum dia, ya? Boleh ke tidak kita buat? Adakah dia adat ataupun ibadat? Ah, ya. Jawapan dia begini tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan. Jawapannya ialah kita perlu faham bahawa tugas utama agama kita diturunkan bila kita sebut sebagai agama ya tugas yang uh, paling perkara paling penting yang kita kena pegang betul-betul sampai kita nak bawa bertemu Allah Subhanahu taala ialah akidah kita kepercayaan kita perlu kuat kepada Allah Subhanahu taala dalam erti kata lain kita kita ni yakin sungguh-sungguh bahawa segala benda baik segala benda buruk segala kebaikan dan juga kemudaratan ini datangnya 100% daripada siapa? Allah SWT. Dia bukan datang daripada bahala. Dia bukan datang daripada perkara-perkara apa superficial eh kita panggil ya. Eh. Dia bukan datang daripada perkara-perkara yang kita anggap sebagai tahyul dan sebagainya. Ya. Dan perkara ini tak ada kena mengena pun dalam menentukan nasib kita sama ada malang ataupun bernasib baik. Sebab malang ataupun bernasib baik ini kita kena bulatkan akidah dulu. Siapa yang bagi? Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dalam kepercayaan safar ni tadi ya, iaitu nak tolak bala ni tadi. Dia ada satu problem, problem dia ialah um, kenapa ia uh, dilarang dilakukan dalam agama mandi safar dan sebagainya. Ini sebab bila kita buat mandi safar dan sebagainya itu, kita ada satu kepercayaan bahawa saya uh, saya akan menerima masalah, akan ada problem kerana bulan safar. Maknanya akan ada masalah datang ke dalam hidup saya. Ini kerana bulan bulan Safar. Sedangkan saya cakap tadi akidah kita mestilah be, be, uh, diikat dengan kalau saya menerima sebarang masalah datang daripada Allah, bukan datang daripada bulan, ya. bukan datang daripada burung. Orang Arab Zahiliyah dulu pun ada. Kalau dia nak keluar pergi berdagang, Aiman, dia buat macam mana? Dia pergi depan pintu rumah, dia ambil burung, dia baling burung tu. Dia baling suruh burung tu terbanglah. Kalau burung tu terbang belah kanan, maknanya ini ada tuah. Oh, macam tu. ah, kalau burung tu terbang belah kiri, maknanya, eh, ini tak boleh keluar, nanti balak masalah nanti. So, benda ni, tuan-tuan dan puan-puan, Rasul cakap, benda ni tak logik. Ya, benda ni tak logik dan menyalahi aki, akidah. Sebab burung tu terbang ke, tak terbang ke, dia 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 belah kiri ke, belah depan, belah kanan ke, dan dia memang terbang tuan dan puan. Ya, dia tak ada mengenai tentang nasib untung baik nasib kita pada hari ini. Perkara inilah yang hendak dibenteras oleh Rasulullah SAW yang kita panggil sebagai pelajaran akidah. Sama juga bulan satu ke, bulan dua ke, bulan tiga ke, bulan empat ke, kita buat waktu bila-bila pun tak ada masalah tuan-tuan dan puan-puan. Dulu pernah ada satu lagi belega tuan-tuan dan puan-puan. Ada satu ilmu lah. Dia kata ilmu rahsia tarikh lahir. Oh. kalau orang lahir pada tarikh sekian, bulan sekian, tahun bulan, Dia pun ada perkiraan campur tolak bahagi apa semua. Dapat satu nombor. Nombor ni dia kata ada ong. Oh. dia kata oh, ini nombor ni berjaya dan sebagainya. Kalau yang ni tak ada ong, tak berjaya. Apa kena mengena dia tuan-tuan dan -tuan, hmm. puan? Ni semua tak ada mengena. Itu sebabnya ilmu-ilmu sebegini walaupun nampak canggih, walaupun nampak bagus, kita kena benteras sebab dia masalah dia kat mana? aki akidah. Dia boleh menggugat kepercayaan kita bahawa semua ini sebenarnya datang dari Allah, hmm. bukan datang daripada perkara-perkara yang sebenarnya tak ada logik, tak ada kena mengena pun kepada hidup kita wallahu Baik dan buruk semuanya datang daripada Allah Subhanahu taala, keyakinan yang jitu yang perlu kita letak dalam diri kita. Kita berehat seketika para penonton, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini tanyalah ustaz biar tahu, jangan keliru. Alhamdulillah kembali dalam tanya Ustaz Biar tahu jangan keliru Pada hari ini kita bincangkan tentang Bulan-bulan dalam Islam <tuh> Menariknya Dalam Islam kita ada bulan-bulan yang khusus Yang mana kita melakukan amal ibadah Dalam bulan-bulan tertentu Dan kita nak tanya juga Ustaz Dalam agama lain Mereka ada juga ke bulan-bulan mereka sendiri Ustaz? Ah, ini soalan yang menarik Betul tak Tuan-Tuan dan -tuan, <tuh> Puan-Puan Sebabnya Kalau kita kaji dari sudut penentuan kalender ni tuan-tuan dan puan-puan sekarang ni kita bicarakan kalender hijrah dan kita dapati secara kesimpulannya dia ada kaitan dengan agama sebab hijrah ini based on sejarah Rasulullah berhijrah maknanya agama itu memainkan peranan besar dalam penentuan penentuan pengiraan kalender dalam bulan Islam ya So sekarang ni dalam agama lain ada ke? Ah, jawapan dia tuan-tuan dan puan sebenarnya ada kaitan juga. Kalau kita lihat um, contohnya orang Jepun, orang Jepun mereka ada kalender mereka sendiri ya. Kalender mereka itu pun berdasarkan kepercayaan-kepercayaan agama yang mereka anuti. Sama juga dengan orang Cina, minta maaf saya tak tahu sangat tapi saya pernah baca orang Cina ni pun dia ada kalender dia sendiri. Hmm. dia ada kalender dia sendiri dan kalender dia tu pun ada unsur-unsur kepercayaan yang mereka anuti di mana kepercayaan tersebut memberi kesan besar di dalam cara mereka menentukan pengiraan kalender-kalender mereka. Dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, kalender Masihi kita ada kaitan agama dekat situ? Lagilah ada tuan-tuan dan puan-puan. Namanya pun Masihi, maknanya nama sempurna Nabi Isa lah. Lahih, maknanya sekarang ni kalau kita sambut 2022 dah bermaksud dah 2022 tahun semenjak Nabi Isa lahir. Dan kalau kita lihat dari sudut nama bulan-bulan pun Aiman sebenarnya nama bulan Januari, Februari, March, April, Mei dan sebagainya itu namanya pun sebenarnya berpandukan daripada dewa-dewa uh, orang Rom. Hmm. Dewa-dewa hmm. orang Rom. Saya just nak bagi tahu contoh tuan-tuan puan. Januari, ya. Januari itu sebenarnya nama Tuhan bagi orang Rom yang bernama Janus. Ha, Janus, ya. Satu Tuhan yang muka dia ada dua, tuan-tuan dan perempuan. Ha, ini boleh kaji, ya. Februari pun macam tu, tuan-tuan dan perempuan. Tuhan yang mengawal kematian, yang orang Rom percaya, tuan-tuan dan perempuan. Namanya Februs. Mars pun macam tu, April pun macam tu, dia ada sejarah. Hari, tuan-tuan dan perempuan. Sekarang ni kita percaya Sunday, Monday, Tuesday yang kita percaya, eh, yang kita gunakan sekarang. Sunday itu hari orang hari orang belah sana dia sembah matahari ni zaman dulu tuan-tuan dan -tuan, puan Sunday hari matahari Monday ni pula moon hari dia sembah apa tuhan bulan ha nah, ini ini nombor dua, tuan-tuan dan -tuan, puan uh, Tuesday pun ada tuhan peperangan nama dia tiu uh, tuan-tuan dan puan tire Wednesday tuhan wooden ataupun tuhan Odin Thursday best Thursday Thursday ni tuhan dia nama dia Thor macam dah dengar ya. Mm -hmm. Thor, Tuhan kilat. Oh. Kan ada cerita kita, cerita Thor. Betul tak? Oh. Lah? Yang Tuhan kilat tu. Ah, ha, itu sebenarnya diabadikan dalam Thursday. Ataupun Thor. Ya. Friday pun ada nama Tuhan mereka. Ya. Tuhan orang-orang Norse. Orang, -orang ataupun orang-orang Viking. Maknanya ini semua dia ada kaitan dengan dengan agama ya bila kita melihat tentang asal usul bagaimana kalender disusun wallahu alam. Mm mhm. Baik Ustaz, kita nak raikan soalan di Facebook bersama sahabat kita di dalam bulan Islam terdapat satu bulan yang kita gelarkan sebagai tetamu istimewa oleh umat Islam di dalam bulan tersebut <coughs> iaitu bulan Ramadan al-Mubarak. Soalan saya, apakah hukum membuat countdown bulan Ramadan? Ha, lagi 100 hari, lagi 90 hari. <coughs> Boleh ke Ustaz? Uh, terima kasih banyak kepada puan Nur Asikin hukum tentang membuat countdown bulan Ramadan. Boleh ke tidak? Saya teringat dulu saya buat ada countdown SPM. Hmm. Uh, dulu kita nak ambil SPM, dekat papan hitam depan tu kita buatlah SPM lagi 20 hari, 30 hari. Teringat tuan-tuan dan puan ya. Sekarang ni countdown Ramadan pula. Uh, ada orang buat countdown Ramadan. Boleh ke tidak? Jawapan saya itu dibenarkan. Kalaulah ia menjadi satu cara untuk kita mengingati sebagai persediaan nak menyambut kedatangan Ramadan. Ha, tak ada masalah. Dia sama macam hukum zikir. Orang tanya boleh ke sekarang ni kita zikir pakai yang tekan-tekan tu. Nampak tak kan? Ada orang tanya kita boleh tak ada berzikir tu pakai tekan-tekan tu. Saya kata tak ada masalah, silakan ya kalau ya uh, alat yang nak tekan-tekan tu maknanya alat uh, tasbih digital tu dapat digunakan untuk kita membuat perkiraan yang lebih te, yang lebih tepat wallahu alam tu. Okey, baik Ustaz. Mungkin uh, di hujung-hujung <coughs> ni Ustaz kita nak tahulah apakah di antara kita boleh ambil tiga intipati yang menarik. Uh, yang per, atas perbincangan kita orang <coughs> kata dekat 2 jam ni kita bincang Ustaz mungkin kita nak ambil sedikit rumusan perbincangan kita <coughs> pada hari ini dan mungkin Ustaz sedikit uh, Ustaz boleh bagi secara ringkasnya apa di antara lagi peristiwa yang ada dalam bulan-bulan Islam baik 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 tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah SWT sebenarnya uh, perbincangan kita pada pagi ini sangat-sangat menarik sangat fruitful sangat impactful ia memberi kesan kepada jiwa kita sebab hari ini pun kita sebenarnya sedang bergembira kerana meraihkan tahun di mana 1444 tahun lepas ia menjadi satu titik tolak perubahan secara total kepada agama kita daripada satu satu keadaan orang Islam ditindas kemudian orang Islam menjadi satu satu kumpulan yang kuat, agama Islam dapat disebarkan dengan lebih harmoni dan kejayaan mula dikecapi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan, saya cadangkan kita ambil, kita ambil kekuatan tersebut. Kita jadikan satu hari bulan Muharram 1444 tahun Hijrah ini menjadi satu saat, satu detik perubahan. Itu kita panggil. Ya, yeah? it's time for us to change tuan-tuan dan puan-puan. Change apa ustaz? Change dari sudut mungkin tindak tanduk kita, perangai kita, kita panggil sebagai azam tahun baru lah tuan-tuan dan puan-puan. Ya, yeah? azam tahun baru kita sematkan betul-betul dan jangan biarkan azam itu sekadar menjadi azam yang hanya panas pada hari satu, dua, tiga hari bulan. Kita jadikan dia sebagai satu waktu, satu azam yang benar-benar akan kita manfaatkan. Mm -hmm. Kalau tuan-tuan dan puan tanya ustaz, ustaz azam ustaz apa? Azam saya tahun uh, tahun tahun baru ni tuan-tuan dan puan saya nak bagi bersenam kuat sikit, nak turun at least 10 kilo. Oh, tuan-tuan dan, -tuan dan puan. Ya, saya nak ambil kekuatan hijrah. Sebab Rasul berhijrah daripada Mekah ke Madinah tu punya jauh Rasul boleh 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 sabar tu tuan-tuan dan puan. Saya saya sangat salut dengan Rasulullah SAW. Dan saya yakin kalau Rasul ada kekuatan, kita selaku umat Islam pun ada kekuatan kita gunakan uh, kekuatan tersebut untuk berhijrah daripada perkara yang kurang bermanfaat kepada perkara yang lebih bermanfaat lebih soleh lebih handsome ya yeah? lebih bersemangat ya yeah? menjadi satu titik tolak untuk kita menjadi manusia yang lebih baik dan juga bermanfaat di sisi Allah Subhanahu wa taala wallahu ma alam masyaallah bila masuk tahun baru sebenarnya alhamdulillah umur kita bertambah <tuh> tetapi masa kita dah berkurang untuk menghadap Ilahi. Jadi tambahlah amal, amal ibadah dan teruslah bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab apa? Allah masih lagi beri peluang untuk kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ustaz, kita dah berada di hujung rancangan. Mungkin sebelum kita nak mengakhirkan <coughs> awak kata pertemuan kita pada hari ini, mungkin Ustaz boleh mengimamkan bacaan doa kita pada hari ini. Baik, Tuan-tuan dan puan-puan yang dimuliakan Allah SWT, lah, kita ambil kesempatan ini untuk baca doa tahun baru. Saya tahu tuan-tuan dan puan-puan ya dah baca semalam, tapi kita baca balik ya sebab intisari doa tahun baru tersebut sangat-sangat luar biasa tuan-tuan dan puan-puan. Ia merupakan satu doa di mana kita berazam dan kita mohon Allah SWT, ya Allah, bantulah saya untuk menjadi umat yang lebih bermanfaat, yang lebih baik, yang lebih berguna kepada agama, bangsa dan juga dan juga tanah air kita. Dan juga kita ingin sebagai semoga kita ini dapat menjalani kehidupan yang lebih mudah supaya pada akhirnya nanti Allah SWT lah akan menguniakan kita redha, takwa dan juga husnul khatimah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala ali washabbi ajmain. Allahumma antal abadiyul qadimul awal wa ala fadlika al azim wa judikal muawwal. وهذا عام جديد قد نقبل نسألك العصمة فيه من الشيطان وأوليائه وجنوده وأعنا والعون على هذه النفس الأمارة بالسوء والاشتغال بما يقربنا إليك زلفا يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Walhamdulillah Rabbil Alamin Taqabbalallahu minkum Minna wa minkum taqabbal ya karim Jadi terima kasih kepada Al-Fadhil Ustaz Dan juga para penonton yang terus setia bersama dengan kami Dan kepada para penonton mungkin ada yang kata tak puas lagi lah Ustaz aa, Jangan risau Esok kita ada lagi Bersama dengan Al-Fadhil Ustaz Muhammad Ashraf Ayub Dan juga saya aa, Moderator Da'i Aiman Dengan topik tafsir dan taranum. Kita nak sambung ustaz surah sad ayat, ayat 13, 13 dan sehingga 15. 15. 15 right? ya, Baik. Jadi kepada para penonton, esok kita bertaranum pula bersama Al-Fadhi ustaz dan saya dan Yaiman mohon maaf di atas terlanjur kata, terlajak bicara. Ada rezeki kita jumpa lagi ila liqa ma'assalama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup majlis dengan kafaratul majlis dan suratul As. Wassalamualaikum.